إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan, ikhwat muslimin, muslimah sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya tidak tahu sampai di mana kita, kalau tak salah saya tadi di halaman 120 terakhir. Insya-Allah. Dan kita masih terus memperkatakan akidah. Kerana kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala demi untuk berakidah, yakni akidah tauhid. Sebagaimana firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali hanya menyembah aku. Dan kejayaan seseorang bila mati besok apabila membawa akidah yang bersih. Orang yang mati, kalau mati dalam keadaan syirik, semua amalnya akan dibatal. Sebagaimana firman Allah, "La in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin." Jika anda syirik, pasti akan dibatalkan semua amalan anda, semua. Dan anda akan menjadi golongan yang rugi. Ini bahayanya syirik. Begitu juga Allah SWT mengulang 2 kali ayatnya, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang melakukan kesyirikan kalau dia mati dalam keadaan syirik, tetapi akan mengampunkan siapa saja yang dikehendaki. Dosa-dosa yang lain selain daripada syirik akan diampunkan oleh Allah. Dan dalam tafsir Ibn Kathir, ayat ini ditafsirkan oleh Nabi Muhammad SAW melalui hadis qudsi, yang mana tafsiran ayat tadi, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha", ditafsirkan oleh Nabi Muhammad SAW yang bermaksud, "Wahai hambaku, jika engkau menemui aku membawa dosa sebesar jagat bola bumi ini, jika engkau tidak melakukan kesyirikan, aku akan ampunkan sebesar itu." Dan disambung, "Wahai hambaku, jika kau mati membawa kesyirikan, sekalipun membawa pahala sebesar jagat, akan aku batalkan sebesar itu." Jadi ini bahayanya syirik. Dan syirik, mungkin ribuan pintu syirik yang dibuka oleh syaitan. Orang-orang yang terperangkap oleh kesyirikan, sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Qayyim dalam kitabnya Talbisu Iblis, adalah orang-orang yang jahil. Sehingga ditafsirkan oleh Ibn Qayyim, "La amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain." Akan aku padatkan neraka jahanam itu dengan jin dan manusia. Maka di situ dijelaskan, "Li'annahum qaumun yajhalun." Mereka memadatkan neraka jahanam kerana semasa di dunia mereka membiarkan ataupun menggolongkan dirinya dalam golongan orang-orang yang jahil, yakni orang-orang yang tidak menyibukkan dirinya dengan ilmu. Dan memang di dalam hadis Bukhari, "Man aradallahu bihi khairan yufaqqihu fid din." Siapa yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi khair sebagaimana dijelaskan oleh Muhammad Abdul Wahhab, begitu juga Utsaimin dalam syarah tauhid, khair yakni ahli syurga. Jadi siapa yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi ahli syurga, diberi kepahaman dalam agama. Dan dijelaskan dalam hadis yang sama, "Innamal fiqh bitafaqquh wa innamal ilm bitta'allum."
bahawasanya kepahaman terhadap agama adalah dengan belajar sebagaimana ilmu dipelajari. Jadi mudah-mudahan Allah SWT memilih kita sebagai golongan orang yang khair, yakni golongan orang-orang salaf, golongan orang-orang yang dipilih oleh Allah Taala dalam golongan salaf. Sebab kata Rasulullah, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sebab baik generasi adalah generasiku, kemudian sesudahnya dan sudahnya disebut khair. Jadi khair di sini kata Ibn Katsir adalah ahli syurga. Jadi kita yang mengatakan ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah adalah orang yang menyebutkan dirinya dengan menuntut ilmu. Kerana hanya ilmu yang dapat menentukan kita di mana jalan ke syurga dan di mana jalan ke neraka. Na'udzubillah daripada terjerumus ke dalam api neraka. Kalau tak ada bantahan, saya rasa betul lah di halaman 120 insya-Allah. Siapa yang memerlukan buku ini yang dapatkan daripada yayasan. Kita masih membicarakan dalam tajuk pengertian tauhid. Pengertian tauhid yang paling mudah dipahami adalah dalam surah Al-Ikhlas, keseluruhan ayatnya. Dalam surah Al-Ikhlas Allah SWT firman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah itu satu. Katakanlah Allah itu esa. Katakanlah Allah itu tidak berbilang-bilang. Qul huwallahu ahad. Qul, katakan. Maka kita akan sentiasa mengatakan Allah itu satu. Allahus samad, Allah tempat berminta, ataupun Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala-galanya. Samad tempat meminta. Makanya jangan meminta kepada roh-roh orang mati, seperti wali-wali yang sudah mati. Jangan minta kepada jin, jangan minta kepada malaikat, jangan minta kepada itu dan ini yang di alam gaib. Mintalah kepada Allah. Sebab kalau kita minta kepada Allah, Allah akan perkenankan. Yang mana dalam hadis, ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Serulah aku, mintalah kepada aku, mohonlah kepada aku perkenankan permintaan kamu. Jadi Allahus Samad, bukan tangkal. Ada orang bergantung bertangkal dan sebagainya. Dan kalau ada masa kita akan ambil sedikit bab akidah juga. Apa dia? Bab sihir. Maaf. Lam yalid. Waalaikumsalam. 146. Alhamdulillah. Kerana kalau boleh kita tak ulang ya. 146. Artinya dah jauh lah. Ya. Yeah. Tak apa, tadi pun kita ulang sedikit, ada manfaatnya. Kalau itu kita membicarakan tentang tauhid uluhiyah. Kita ada 3 tauhid mengikut manhaj salaf. Pertama tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah dan tauhid asma' wa sifat. Kita sedang membicarakan tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah ni tauhid yang diingkari oleh orang-orang kafir, tidak kira lah Yahudi, Nasrani dan Majusi. Sebab tauhid uluhiyah, kalau tak saya dah bincang sedikit, meyakini hanya ada satu Tuhan yang wajib kita sembah. Dan tauhid uluhiyah kesimpulannya dalam kalimah tauhid, la ilaha illallah. La ilaha, menafikan semua Tuhan. Sebab di permukaan bumi ini banyak Tuhan yang disembah oleh manusia. Yahudi punya 2 Tuhan. Satu Tuhan yang di langit, Allah, dan satu Tuhan yang di bumi yang disembah, Uzair. Nasrani punya 3 Tuhan. Satu Tuhan yang di langit dan 2 Tuhan yang di bumi, Isa dan Maryam. Kalau orang-orang Majusi macam-macam Tuhannya. Ada Tuhan yang baik, ada Tuhan yang jahat. Mereka merasakan Tuhan yang besar di atas, Tuhan yang kecil-kecil itu yang di bawah. Ini diistilahkan Tuhan. Tapi bagi kita, kalau anda mengistilahkan Tuhan, tapi kami menafikan semua Tuhan yang ada. La ilaha, tiada Tuhan. Ilah di sini makhluk yang wajib disembah. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah. Illallah, illa mengecualikan. La ilaha menafikan semua Tuhan yang ada, kemudian mengisbatkan. Mengisbatkan, menetapkan. Seperti orang mengatakan sabit kesalahannya, tetap kesalahannya dah jelas. Jadi kita menjelaskan sejelas-jelasnya dengan keyakinan tiada Tuhan, menafikan semua Tuhan yang ada, dan Tuhan yang wajib disembah cuma satu, Allah. La ilaha illallah. Dan bila menyebut dan mengikrarkan kalimah ini, maka dia seorang Muslim.
seorang mukmin. Dan kalimah yang agung ini adalah penyelamat kita di akhirat besok. Sehingga kita lihat nanti hadis-hadisnya, man kana fi akhiri kalamihi mukhlisan min qalbihi dakhala al-jannah. Siapa yang penutup kalimahnya la ilaha illallah, ikhlas daripada hatinya, artinya faham, dia tahu, maka dakhala al-jannah. Begitu juga dalam hadis yang sahih, as'adun nas bi syafa'ati man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi. Manusia yang paling berbahagia besok bila menemui Allah SWT adalah orang yang mati dalam keadaan menyebut ataupun meyakini kalimah la ilaha illallah. Makanya tauhid uluhiyah adalah tauhid yang wajib diketahui oleh semua. Kita dah bincang tempoh hari. Tauhid rububiyah itu dikongsi. Orang Yahudi, Nasrani, Majusi percaya dengan tauhid rububiyah. Ini ada orang pun heran, macam mana pula? Sebab arti tauhid rububiyah meyakini hanya satu Tuhan menjadikan segala-galanya. Meyakini hanya satu Tuhan menjadikan segala-galanya, apa saja. Ini diberitakan oleh Allah Taala dalam beberapa ayat di dalam Al-Quran. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaquluna Allah. Jika kamu tanya siapa saja, yakni orang yang berakal, siapakah jadikan langit dan bumi, mereka katakan Allah. Ini namanya tauhid rububiyah. Rabb artinya khaliq, pencipta. Jadi tidak dinafikan oleh siapa pun bahawa pencipta segala-galanya adalah Tuhan yang satu. Tetapi tauhid rububiyah mereka tidak dipakai, tidak boleh diterima kerana mereka tidak meyakini tauhid uluhiyah. Nah, katakan tadi tauhid uluhiyah hanya meyakini satu Tuhan yang wajib disembah dan segala-galanya. Jadi ada perbezaan antara roh dan ilah. Apa dia? Ada perbezaan antara roh dan ilah tadi. Roh Dengan ilah. Dua-dua sama. Cuma dari segi bahasa, ilah tempat makluh. Al-ilah al-makluh. Al-makluh tempat bergantung. Rabb kita yakin bahawa pencipta, sebab Rabbun khaliqun. Rabbun khaliqun. Allahu khalaqas samawati wal ard. Allah pencipta langit dan bumi. Allahu rabbus samawati wal ard. Allah Tuhan pencipta langit dan bumi. Jadi tauhid rububiyah semua orang percaya. Tauhid uluhiyah saja. Hatta orang-orang yang beriman, mengaku beriman, boleh batal imannya kerana kesilapan tauhid uluhiyahnya. Saya bacakan ayat tadi. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Allahus samad. Allah itu maha. Walaupun orang kita membaca ayat itu 1000 kali, ataupun masa tahlilan dia baca 100 kali la ilaha illallah, apakah ucapannya diterima? Tidak. Sebagaimana Nabi Musa meminta kepada Allah SWT satu kalimah, dengan kalimah itu menjadi zikir dan jadi pengampun. Doa, zikir dan pengampun, satu kalimah. Allah mengatakan, ya Musa qul la ilaha illallah. Nabi Musa mengatakan, ya Rabb, semua orang mengatakan seperti itu. Tapi Allah mengatakan, kalau kau timbang di daun timbangan kalimah Allah dengan apa yang Allah cipta, kalimah Allah akan lebih berat. Kerana kita dijadikan demi kalimah Allah. Saya bacakan ayat tadi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah aku. Ia menyembah satu Tuhan, yang satu ilah yang tak berbilang-bilang. Begitu juga Nabi diutus, para rasul dan Nabi diutus, wa ma arsalna min qablika bir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah mengatakan, tidak aku utus, tidak pernah aku utus, tidak pernah kami utus walaupun seorang nabi atau rasul, kecuali diwahyukan atau diperintahkan kepadanya supaya menyeru, tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Jadi Rabb, ilah sama. Rabb, cuba kita katakan Tuhan, satu Tuhan yang mencipta segala-galanya. Ilah, kita yakin satu Tuhan yang wajib disembah, tak boleh disekutukan. Itu perbezaannya, ya. Tapi dia adalah Tuhan. Kalau kita lihat halaman 146 yang Muslimah tadi katakan, bersambung dengan ucapan Ibn Taymiyah. Kata Ibn Taymiyah, sesungguhnya setiap jiwa tidak pernah sunyi dari perasaan berkehendak kepada Allah. Ya, terutama manusia dalam ketakutan, kesedihan, kecewa, dia mencari Tuhan. Sampai orang bunuh diri sebenarnya dia nak jumpa Tuhan, tapi jalannya salah. Allah tak terima. Dia tak mau hidup ni. Dia nak hidup yang mungkin dia rasa lebih aman di sisi Allah. Sebab bila orang mati itu kembali kepada Tuhannya. Sehingga disebutkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Setiap hati manusia ingin adanya Tuhan. Sehingga manusia primitif yang ada di hutan, yang tak pernah datang wahyu pun cari Tuhan.
Tapi sayang, oleh kerana tak ada wahyu, dia menyembah apa saja yang dia geruni. Ya kan, apa yang dia geruni. Kadang disembah setan, kerana setan kadang-kadang mengganggu dia. Disembah lautan, sungai dan sebagainya. Jadi manusia tidak sunyi, kata Ibn Taymiyah, menginginkan Tuhan. Maka manusia yang kenal Tuhannya, maka dia aman. Sebab bila kenal Tuhannya, dia akan cinta dan dia akan sentiasa menyebut Tuhannya. Dan Quran mengatakan, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan ingat kepada Tuhan, ala bi dzikrillah, dengan ingat dengan Allah dan menyebut nama Allah, tenanglah jiwa-jiwa. Ini bagi orang yang berilmu lah. Sebab kalimah tadi kata Allah, sebutlah la ilaha illallah. Kata Nabi Musa, semua orang sebut la ilaha illallah. Contohnya malam Jumaat orang baca Yasin, baca apa? La ilaha illallah 100 kali saja. 100 kali kan? Tapi lepas tu buat bid'ah, buat syirik dan sebagainya. Kerana hanya ucapan. Dia bercakap tapi tak ada di sini. Jadi kalau boleh kita fahami hadis tadi, man kana fi akhir kalamihi mukhlisan, man kana fi akhir kalamihi la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi dakhala jannah. Ibn Qayyim, sebagaimana saya lihat masyarakat ini, siapa yang mati penghabisan perkataan dia, penutup perkataannya la ilaha illallah mukhlisan min qalbi, artinya faham daripada hatinya. Sebab faham bukan daripada sini. Kadang-kadang faham dari sini, ya, tak boleh faham di sini. Apa kata Ali? Kalau agama itu pakai akal, sapu khuf di mana, ikhwan? Di pakai bawah. Tapi kita pakai hati. Di atas sekali saja. Jadi agama ini bukan pakai akal, agama pakai iman di sini. Begitu juga tentang kalimah Allah. Siapa yang mati, dia faham di sini, yakin. Faham dan yakin. Mati saja disebut la ilaha illallah, maka dah halal jannah. Dan dapat syafaat daripada Rasulullah SAW langsung. Makanya kata Rasulullah dalam hadis Muslim, laqinu mautakum bila ilaha illallah. Talkinkan, ajarkan orang yang sakratul maut, yang nak mati ini, dengan kalimah Allah. Kalimah ini beri kesan sebenarnya. Dalam kuliah bila saya syarahkan kalimah ini, ada 2-3 orang. Di Melaka ada seorang doktor, umurnya dah mungkin dah 60 lebih, dah tak bekerja dengan hospital kerajaan. Pernah dia mengatakan satu dia punya pesakit, dah berhari-hari dia koma. Datang seorang pemuda, diserukan kalimah Allah di telinganya, menitis air mata. Sedangkan orang tu koma, boleh menitis air mata. Bermakna hati kita tak boleh menahan air mata. Contohnya ya, orang dulu yang suka tengok filem Hindustan tu, bila cerita sedih, seorang-seorang menangis senyap, tapi menitis air mata. Boleh menitis air mata. Begitu juga ada sahabat kita, saya minta izin untuk diceritakan dalam kuliah-kuliah, namanya Saiful. Dia ikut di Gombak. Anak saya pun tahu. Mak mertua dia koma, tetapi bila disuruhkan la ilaha illallah, juga menitiskan air mata. Kejadian-kejadian ni banyak. Ya, hatta anak kawan saya ni, dia accident 1 bulan agaknya dia koma. Saya datang melawat, saya ajarkan kalimah Allah, tiba-tiba dia sembuh. Datang ke rumah saya raya, saya tanya dia, pernah tak ada orang serukan kalimah la ilaha illallah di telinganya? Dia katakan dengan saya, ada. Siapa ustaz? Sedangkan dia koma. Bermakna hati dia hidup, telinga dia dengar. Jadi orang yang koma seperti itu, kata Rasulullah, laqinu mautakum bila ilaha illallah. Talkinkanlah kalimah la ilaha illallah kepada yang sakratul maut. Sebab kalau dia mengikut dalam hatinya, disebut hati, mukhlisan min qalbihi, keluar daripada hatinya, bukan daripada mulutnya. Sebab innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah lihat hati kamu dulu, bukan luaran kamu. Jadi kalau Allah melihat hati kita, apa yang kita sebutkan? Makanya pelajaran tauhid ini untuk menetapkan keyakinan tentang kalimah la ilaha illallah. Kalau kita cuma menyebut, orang luar menyebut. Makanya bila kita duduk dalam majlis seperti ini, maka kita tahu rupanya la ilaha illallah ada rukun, ada syarat dan ada tuntutannya. Berapa rukunnya? Saya ingat 2. Menafikan semua Tuhan dan mengisbatkan satu Tuhan yang wajib disembah. Berapa tuntutannya? 1. Muhammadar Rasulullah. Syaratnya 5, kita akan belajar dalam buku ni. 5 syaratnya. Makanya kita kena tahu supaya kita diselamatkan oleh Allah SWT daripada berbagai-bagai gerbang-gerbang kesyirikan. Saya katakan gerbang kesyirikan kerana pintu kesyirikan itu besar, banyak. Jadi di antara yang boleh menyelamatkan akidah kita adalah tauhid uluhiyah yang sedang kita pelajari.
Seterusnya, beliau rahimahullah Ibn Taymiyah mengatakan, jika bagi seorang insan jiwanya berkehendak kepada ilah, yakni Tuhan yang wajib disembah ataupun Tuhan tempat dia bergantung, untuk menggantungkan hatinya, maka semestinya setiap manusia mempunyai satu Tuhan. Sebab kalau banyak Tuhan, bingung dia. Dan Allah mengatakan, lau kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Jika di langit ada satu Tuhan, di bumi ada satu Tuhan, dua-dua akan bergaduh, akan rusak. Maka kita yakin ada satu Tuhan. Sehingga Ibn Taymiyah mengatakan, jika bagi seorang insan maaf, jiwanya berkehendak kepada ilah, yang di Tuhan, untuk menggantungkan hatinya, maka semestinya setiap manusia mempunyai satu ilah. Lebih-lebih lagi telah dimaklumi bahawa setiap hamba nalurinya sentiasa mencintai Tuhannya. Tak kira jahat macam mana pun, manusia mesti cari Tuhannya. Hatta perompak tu bila dikepung oleh polis, dah tembak sana tembak sini, kalau dia lepas, satu masa katakanlah kita tanya dengan dia, pada masa yang tembak-menembak apa, dia ingat Tuhan. Saya ada satu kawan, orang kulit hitam, dulu dia hantar ke Vietnam. Dia mengatakan bila pecut, dia bagian pecut, dia turun, dia bawa senjata dia. Masa turun, dia dia perasan di bawah ada penembak. Dia lupa semua, anak bini semua lupa, tapi dia ingat Tuhan. Masa itu cari Tuhan. Dia cari Tuhan. Isa pun dia tak ingat, dia cari Tuhan yang sebenar. Bermakna naluri manusia mencari Tuhan. Tetapi kalau tidak diberi ilmu wahyu daripada Allah, mereka akan diselewengkan oleh syaitan. Mereka akan ditipu oleh syaitan. Mereka akan diperangkap oleh iblis dan syaitan. Makanya supaya kita selamat, Rasulullah SAW mengatakan, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Aku tinggalkan kamu dua perkara, selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Apa dia? Pertama, Quran. Quran saja tak cukup sebagaimana Quraniyun, anti hadis. Yang kedua, hadis. Dan yang ketiga adalah athar sahabat. Sebab athar sahabat adalah pewaris Nabi. Jadi untuk menyelamatkan diri kita, majlis ilmu. Saya katakan lagi sekali ya, supaya dipahami. Fikir kita boleh beli di jalan. Sebab al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halal, haram jelas dalam fikir. Tetapi dalam agama ada yang samar-samar. Ada yang samar-samar. Jadi agama, kalau fikir kita mungkin boleh belajar sendiri. Tapi kalau boleh belajar guru. Tapi yang tak boleh belajar sendiri, akidah. Mustahil. Sehingga Nabi diutus. Tugas Nabi pertama akidah. Sebagaimana ayat tadi. Rasul-Rasul diutus. Tugas para Rasul adalah akidah. Dan kita bila mati tidak ditengok amalan kita dulu, tapi ditengok akidah kita dulu. Akidah kita syirik, batal semua. Semua amal sebagaimana ayat tadi, la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika engkau syirik, pasti dibatalkan amal kau. Dan engkau menjadi orang yang rugi. Jadi pertama perlu dibetulkan akidah. Jadi orang perlukan Tuhan, tapi kalau tidak ditunjuk oleh Tuhan kita, Allah SWT, dia tidak akan menemui Tuhannya. Bila tak menemui Tuhannya, dia akan syirik. Malah orang yang dikatakan orang Islam pun banyak yang tak temu Tuhannya. Orang di Malaysia, kalau ditanya di mana Allah, di mana Allah, di mana-mana, dia tak jumpa Tuhannya. Di mana-mana, di mana, di mana-mana, di mana pun dia tak tahu. Atas tak ada je kan, bawah tak ada, depan tak ada, belakang tak ada, kiri tak ada, kanan tak ada, dekat tak ada, jauh tak ada. Artinya apa dia? Tak ada. Dia punya main tak ada. Ustaz-ustaz di luar tu, cuba kita tanya, di mana Tuhan? Fi kulli makan, atau fi duni makan. Sama ada di setiap tempat atau tak ada tempat. Sedangkan 7 kali Allah mengatakan, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yang kita sembah, Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang satu kita sembah, tak di tempat mana. Dia mengatakan bersemayam di atas arahnya. Dan arah Allah adalah di atas langit dan di atas air. Sebagaimana dalam surah Hud, fauqal ma. Arah Allah adalah di atas air. Jadi ikhwan, tauhid uluhiyah adalah tauhid yang menentukan kita selamat atau tidak selamat besok. Maka tidak mungkin seorang hamba dapat memenuhi kekosongan hati atau jiwanya dan memperolehi rasa ketenteraman di dunia jika ia tidak mengenali siapa Tuhannya yang sebenar dan tidak memenuhi tujuan serta kehendak fitrahnya. Jadi fitrah manusia mencari Tuhan yang boleh menentukan
kebenaran di mana Tuhan, mengenali Tuhan adalah Quran dan hadis. Sehingga ada satu subjek kita ya, usulul thalatha. Tahu usulul thalatha? 3 landasan utama. Apa dia 3 landasan utama? Pertama, mengenal Tuhan. Kedua, mengenal Nabi. Dan ketiga, mengenal agama dengan dalilnya. Kerana itulah besok kita akan ditanya di akhirat. Kita besok di alam kubur, Allah tanya, "Man rabbuka?" Bukan ditanya siapa bapa engkau, tak. Siapa mak engkau, tak. Berapa banyak kekayaan engkau, tak. Apa jawatan engkau, tidak. Tak ada. Pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan kamu? Kedua, siapa Nabi kamu? Maka saya katakan la ilaha illallah, tuntutannya satu saja, mengenal Nabi. La ilaha illallah itu mengenal Tuhan, betul kan? Kata Muhammad Wahab, 3 landasan. Pertama, mengenal Tuhan. Yang kedua, mengenal Nabi. Sebab setelah mengenal Tuhan, tuntutannya adalah mengenal Nabi. Dan apa dibawa oleh Nabi? Agama Islam. Apa agama Islam? Dalil. Makanya apabila orang berkatakan Islam, dia bawa dalil, Allah suruh kita jawab, "Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Ada orang berkatakan Islam begitu, begini. Kita ragu saja, ya Syekh, minta dalilnya. Itu Allah perintah. Cabar dia. Apa dia? "Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Hatta memperkatakan tauhid. Makanya mereka yang memperkatakan tauhid, walaupun ada dalil, tapi dalil mereka diselewengkan. Apa dia? Sifat 20, wujud, di bawahnya Quran, di bawahnya hadis. Tetapi kalau kita lihat cara penafsirannya adalah penafsiran falsafi. Penafsiran kita bukan falsafi, penafsiran kita adalah salafi. Falsafi lain, salafi lain. Okey, kita teruskan. Jadi fitrah manusia memerlukan Tuhan. Anda di depan saya ini semua, jangan nafikan Anda mencari Tuhan. Hanya dengan ilmu dan memahami hakikat tauhid, terutama tauhid uluhiyah, dapat membetulkan hubungan hati seorang hamba dengan Allah sebagai Tuhan, yakni ilah, sehingga tidak disekutukan dengan akidah dalam akidahnya atau ibadahnya. Tidak disekutukan Tuhan dengan makhluk-makhluknya. Tuhan ini adalah hakikat agama Islam. Tauhid ini adalah hakikat agama Islam yang tidak diterima oleh Allah agama seorang selain agama ini, yakni agama yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga seseorang yang mengenali tauhid uluhiyah yang sedang kita bincang dan beristiqamah, komitmen dalam tauhidnya, ia akan mencintai dan mengesahkan Allah Jalla Jalaluh dalam semua bentuk ketaatan dan pengibadatannya. Kerana hanya tauhid uluhiyah sahaja yang boleh menjadi tali penghubung cintanya yang kukuh di antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga membentuk pengibadatan atau kecintaan atau ketaatan yang murni, yang tidak bercampur baur dengan bid'ah, syirik, khurafat dan takhayul. Salaf memerangi 4 perkara ni. Orang-orang salaf memerangi syirik pertama, kedua khurafat, ya, dan ketiga tahayyul selain bid'ah. Sebab punca syirik adalah bid'ah, punca khurafat bid'ah, dan punca tahayyul adalah bid'ah. Ini tahayyul maksud macam dia, tahayyul dengan tahayyul daripada kalimah khayal. Khayal, dia khayal. Khayalan dia dijadikan agama. Ilusi lah kira. Ya. Macam ilusi yang ilusi. Dalam bahasa Arab, khayal tu suatu yang tak ada tapi diada-adakan. Ya, khayalan hantu, begitu begini. Lama-lama hantu pun menjelma macam yang dikhayalkan. Itu artinya takhayyul. Kemudian dijadikan agama. Ya, dijadikan agama. Nanti kita akan bincang sikit ni. Sihir dia berupa disebut tatayyur. Takhayyul tu termasuk dalam tatayyur. Okey. Kemudian Ibn Qayyim telah menjelaskan tentang hakikat hubungan seorang hamba dengan Tuhannya. Saya ambil perkataan orang-orang alim ni supaya kita kenal pertama. Kedua, dengan bimbingan orang-orang alim ni baru kita sempurna, dapat ilmu sempurna. Saya sebut dan saya masukkan ni supaya kita kenal mereka. Ibn Qayyim, siapa tidak kenal? Ya, cuma satu saya ingatkan, Ibn Qayyim ada dinasabkan dengan satu buku namanya Ar-Ruh. Buku Ar-Ruh bukan tulisan Ibn Qayyim. Ibn Qayyim tak menulis Ar-Ruh sebab cerita Ar-Ruh, kalau kita beli bukunya, banyak yang dongeng-dongeng,
takhayul khurafat tu ada dalam kitab Ar-Ruh. Jadi jangan beli kitab Ar-Ruh. Itu bukan tulisan Ibn Qayyim. Ibn Qayyim adalah orang yang kuat menentang syirik, bid'ah, khurafat dan takhayul. Sedangkan dalam buku Ar-Ruh banyak didedahkan, diekspos di situ benda-benda yang khurafat, takhayul. Okey, Ibn Qayyim apa katanya? Sesungguhnya tiada sesuatu yang benar-benar dapat menghubungkan antara Allah dengan seorang hamba kecuali apa dia? Penghambaan yang murni. Yakni ikhlas. Murni di sini ikhlas. Dan ibadah kita kan dua syaratnya. Pertama, ittiba, kedua, ikhlas. Ingat, syarat kita beribadah dua saja, tak banyak. Pertama, ikhlas, kedua, ittiba. Apa dia? Iaitu penghambaan dari seorang hamba kepada Tuhannya, dan dari Tuhannya pula ialah menciptakan dirinya. Tiada sesuatu yang berharga pada seorang hamba akan penciptaannya, dan tidak ada apapun nilai pada Rabb selain penghambaan, yakni ibadah. Maka seorang hamba tetap hamba dari segala aspek, dan Rabb Allah Subhanahu Wa Taala adalah ilah yang sebenar dalam segala aspeknya. Nisbah ikatan penghambaan ialah mencintai Rabbnya. Makanya tidak beriman salah seorang kamu sebelum kamu mencintai Allah lebih daripada segala-galanya. Lebih daripada segala-galanya, apa saja. Makanya kalau kita cinta Allah, tidak boleh taat kepada makhluk dalam maksiat kepadanya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Ini pembeza cinta. Kalau dia mencintai Allah, apa saja yang Allah perintah diikut, dan tidak disyirikkan dengan perintah manusia. Kalau manusia memerintahkan sesuatu yang bertentangan dengan perintah Allah, kalau kita mencintai Allah, kita tetap cinta kepada Allah dengan melaksanakan apa yang disuruh. Makanya hadis Bukhari ini, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, tidak boleh taat kepada manusia tidak boleh taat pada manusia dalam pemaksiat kepada Khaliq. Jadi kalau kita cinta kepada Allah SWT, apa pun kita tak boleh taat kecuali kepada Allah. Kalau bawa maksiat, kita tinggalkan. Jadi pengibadatan terikat dengan kecintaan. Apabila terlepas kecintaan kepada Allah, maka hilanglah pengibadatan. Dan banyak ya hadis-hadis seperti ahabbulillah ataupun ahabbullah lima ya'dzur. Subhanallah, hadis ini selalu saya baca. Kami mencintai Allah sebagaimana Allah memberikan nikmat-nikmatnya. Kalau seorang laki-laki memberi seorang perempuan macam-macam, dia rasa laki-laki itu dia cinta semula kan. Tapi Allah beri kita segala-galanya, makanya patut dia dicintai dulu, ya kan? Kalau seorang beri kita segala-galanya, kita rasakan dia cintakan kita, maka kita akan cinta dia. Kata Imam Syafi'i, Allah beri kita mata ni, satu mata 40 tahun tak sujud, tak sama seperti anda beri terima kasih. Tak akan tercapai. Kata Imam Syafi'i, antara satu mata ni, untuk mensyukuri satu mata Allah beri, anda sujud jangan bangun 40 tahun, tak terlepas. Ini pun satu mata Allah kasih segala-galanya. Jadi dialah yang berhak kita cinta. Apa yang Allah tak bagi pada anda? Allah beri segala-galanya. Subhanallah. Jadi apa balasan tentang pemberian Allah kepada kita? Kita mencintainya. Maka dia tidak beriman seorang sebelum dia mencintai Allah lebih daripada segala-galanya, ya. Sehingga dalam sebuah hadis, tiga perkara yang engkau dapat padanya halawatul iman. Di antaranya anda mencintai Allah. Tiga perkara yang anda boleh dapat halawatul iman, di antaranya yang pertama adalah mencintai Allah. Halawatul iman artinya kemanisan iman, kemantapan iman. Dengan cinta kepada Allah, manusia akan dapat kemanisan iman. Apa tidak, ya? Kadang-kadang manusia mencintai harta, bila diuji dengan rasuah, harta banyak diambil. Tapi kalau cinta kepada Allah, maka dia tak ambil. Betul kan? Digoda oleh wanita yang cantik, misalnya seorang lelaki. Kalau dia mencintai Allah, dia akan tinggalkan. Begitu juga jawatan misalnya. Dalam jawatan itu banyak benda-benda yang salah, yang boleh merosakkan itu dan ini.
Kalau kita mencintai Allah, kita tinggalkan. Ia teruskan sahabat. Cinta dan takut kepada Allah tu sama. Iya. Biasanya bila cinta takut kepada Allah. Biasanya kalau cinta kepada Allah, kita kenal dia, kita takut. Yang kita takut apanya? Bukan Allahnya, tapi takut nerakanya. Tak kenal tak cinta ni. Kata Melayu betul. Tak kenal tak cinta. Tak kenal tak cinta. Bila kenal Allah, maka kita pertama sekali dalam usulul salatah yang kita akan sambung nanti di kuliah akan datang. Usulul salatah pertama mengenal Allah. Tak kenal tak cinta. Bila kenal kita cinta. Dan tanda cinta kepada Allah Ta'ala taat. Taat, tanda cinta. Sebab mustahil orang tu taat kepada seorang kecuali dia cinta kepadanya. Betul kan? Manusia sedang bercinta dengan antara laki-laki dengan perempuan, biasanya untuk menjaga cintanya dia taat kepada yang dicintai. Ini kepada Allah Syekh. Okey, kita teruskan dulu. Kemudian Ibn Qayyim juga menambah, beliau berkata, jika lenyap masalah kecintaan, batallah segala maqam keimanan dan ihsan. Apa itu ihsan? Pernah Rasulullah SAW direct ditanya oleh Jibril di depan para sahabat. Setelah tanya Islam, iman, yang ketiga tanya mal ihsan. Dijawab oleh Rasulullah SAW, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tara fa illam takun tara wa huwa yarak. Ihsan adalah bila engkau beribadah seolah-olah engkau lihat dia, lihat Allah. Sekalipun engkau tidak akan lihat Allah, kecuali di akhirat lah, kau kena yakin bahawa Allah sedang melihat kau. Jadi kalau kita yakin Allah sedang melihat kita, kita tidak akan buat maksiat lah. Tapi kadang-kadang kita dilupakan oleh syaitan kan. Kita bukan maksum. Bagaimanapun kita, oleh kerana tidak maksum, maksiat tetap berlaku pada kita. Tapi maksiat ini boleh ditebus dengan apa? Dengan taubat, InsyaAllah. Dan insyaAllah masalah taubat ni kita akan bincang dalam satu forum di Mediu minggu depan. Minggu depan ya. Minggu depan kita ada satu forum, saya dengan Ustaz Idris. Kita mula pukul 3 ya. Pukul 3. Pukul 3 sampai pukul 5. Pukul 2. Pukul 2 kurang lebih, siapa yang nak ikut forum kami di Mediu minggu depan. Pukul 2 sehingga pukul 5 biasanya, InsyaAllah. Jadi taubat menebus segala-galanya. Jadi orang yang cintai Allah banyak bertobat. Sehingga Rasulullah SAW satu hari, satu malam berapa kali bertobat? Siapa ingat? Paling kurang 70 dan selalunya 100. Barakallahu fiqh. Bermakna orang yang tak bertobat tak cinta Allah. Rasulullah SAW paling kurang satu hari 70 dan hingga 100. Dia seorang yang maksum. Kenapa? Ini tak ada cinta. Sehingga Allah mengatakan innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutahhirin. Allah cinta kepada orang bertobat dan cinta orang yang bersihkan dirinya. Apa arti cinta? Allah balas cinta. Sebab kita yang bertobat kerana cintakan Allah, maka Allah balas cintanya, Allah cinta kepadanya. Dan qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ayat ini mengatakan kalau engkau cinta kepada Allah, ikut aku. Rasulullah satu malam berapa kali bertobat? Paling kurang 70. Tobat tak ada cinta. Habis cerita. Ya. Kalau taubat nasuha tu macam mana? Taubat nasuha bila melakukan dosa-dosa yang besar. Kita ya, kadang-kadang saya pun tengok perempuan di depan berdosa juga. An-nazar zina. Apa ditebusannya? Paling-paling astagfirullah. Ya kan? Kadang-kadang kita pun terngumpat tak sengaja. Balik rumah baru ingat tadi aku mengumpat. Apa ubatnya? Apa rawatannya? Taubat. Bagaimana caranya? Paling-paling astagfirullah. Astagfirullah. Tapi kalau dah mencuri, berzina dan sebagainya, kena tobat yang sungguh-sungguh. Ni bab ni akan dibincang. Artinya tobat nasuha. Tobat nasuha yakni nasakh, buang semua. Berazam tidak akan mengulang dan menyesal. Itu tobat nasuha. Okey, kita teruskan. Saya ulang lagi sekali, jika lenyap masalah kecintaan, batallah segala maqam keimanan dan ihsan. Maka terhapuslah jalan menuju Allah. Cinta adalah roh. Ini bukan kata-kata sufi ya. Ini bukan kata-kata falsafi. Ini kata-kata benar. Kerana Ibn Qayyim bercakap dengan landasannya ilmunya. Dia seorang alim, dia bercakap dengan landasan ilmunya. Jadi cinta adalah roh setiap maqam, kedudukan dan amal. Maka apabila bosan dari perasaan cinta, maka ia adalah tubuh yang mati, yang tidak ada roh padanya. Nisbah pada amal seperti nisbah keikhlasan, malah cinta adalah hakikat ikhlas.
ia adalah kebenaran Islam seseorang, ia adalah kebenaran Islam seseorang kerana ia menyerahkan dengan merendah diri kepada siapa? Kepada Allah. Cinta dan ketaatan hanyalah kerana Allah. Makanya kita tak boleh cinta kepada manusia sebagaimana dalam teks ni. Sesiapa yang tidak ada perasaan cinta kepada Allah, maka sama sekali tidak ada Islam padanya. Kecintaan adalah hakikat pengakuan bahawa tidak ada Tuhan selain Allah. Ilah ialah tempat pergantungan, makluh dalam bahasa Arab. Ilah adalah tempat pergantungan seseorang hamba akan kecintaannya, kepatuhannya, ketakutannya, sebagaimana tadi, cinta dan takut, pengharapannya, pembesarannya dan ketaatannya, sehingga memenuhi pengertian penggantungan hati. Makna hati, ya, ini persoalan hati. Dan saya katakan tadi, Allah hanya melihat hati kita dulu, kemudian baru amalan dan perbuatan kita, sehingga dah benar-benar mencintainya dan tunduk kepadanya. Asal pengertian pengantungan ialah penghambaan, dan penghambaan adalah martabat yang terakhir bagi kecintaan. Ini semua dibina dengan ilmu. Allah bila cinta kepada kita, Allah angkat kita. Siapa yang Allah angkat? Orang berilmu. Quran mengatakan, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Itu ayat Quran. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah mengangkat orang yang beriman di antara kamu. Tetapi walladhina utul ilma darajat. Allah mengatakan, adapun orang yang diberi ilmu, darajat. Ditafsirkan oleh Ibn Kathir, orang yang diangkat darajatnya oleh Allah Ta'ala besok kalau mati, pintu surga ada berapa sahabat? Dia mengatakan 7, ada yang mengatakan 8. Katakanlah 8. Orang yang dapat darjat yang tinggi, besok di akhirat Allah mengatakan, kau masuk mana-mana pintu kau nak masuk. Kenapa? Orang yang mencintai Allah, tadi kita katakan takut kan? Cinta, Faizal mengatakan cinta dan takut memang. Sebab orang yang mencintai Allah adalah orang yang berilmu. Allah mengatakan, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Hanya yang benar-benar takut kepada Allah golongan orang berilmu. Orang berilmu diangkat, kemudian takut kepada Allah. Apa dia takut kepada Allah? Takut nak buat maksiat. Apa dia takut kepada Allah? Takut nak buat maksiat. Sebab maksiat menghilangkan cintanya. Katakanlah dalam bahasa Melayu, kalau buat maksiat tu curang. Cintakan seorang perempuan, tiba-tiba curang, perempuan tu tak suka lagi dengan kita. Itu artinya maksiat lah, bermaksiat kepadanya. Sebab dia tak suka benda yang kita lakukan ni. Bermakna satu kecurangan. Dalam Islam tidak ada curang kan? Apa itu curang? Maksiat. Tapi bagaimanapun kita seorang hamba yang lemah, al-insanu mahalul khata'i wa nisyan. Manusia tetap buat silap dan lupa. Itu manusia. Tetapi kata Allah, kata Rasulullah SAW, khairul khata'un at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang buat silap itu bertobat. Jadi tanda cinta kita kepada Allah, sebagaimana saya katakan, adalah bertobat. Banyak bertobat bermakna cinta kita kepada Allah Ta'ala. Dan di antara tobat adalah solat, betul kan? Sebab dalam solat tu banyak macam doa ada. Minta ampun, minta rezeki, minta jauhkan daripada neraka, jauh bala, jauh penyakit dan sebagainya. Itu dalam solat. Makanya orang yang solat itu adalah orang yang berjaya. Seterusnya, pendapat Ibn Qayyim di atas jauh berbeza dengan pendapat gurunya Ibn Taymiyah rahimahullah, yang mana Ibn Taymiyah pernah menegaskan, man 'abada Allah bil hub wahdahu fahuwa zindiq, wa man 'abadahu bir raja' wahdahu fahuwa murji', wa man 'abadahu bil khawfi wahdahu fahuwa hururi, wa man 'abadahu bil hub wal khawf wal rija' fahuwa muwahhid mu'min. Jadi dicantum segala-galanya. Sesiapa beribadah, yakni menghambakan diri kepada Allah hanya semata-mata kecintaan, maka dia seorang yang zindik kalau cinta sahaja, sebagaimana orang sufi. Sesiapa yang beribadah kepada Allah hanya semata-mata kerana mengharapkan, maka dia adalah murji'i. Siapa yang menyembah Allah hanya semata-mata kerana takut, maka dia seorang hururi. Dan sesiapa yang menyembah Allah kerana cinta, pertama,
takut yang kedua, dan pengharapan, maka dia adalah seorang yang muwahhid dan beriman. Jadi seorang perlu mencintai Allah, takut kepadanya dan mengharapkannya. Cinta tahu ya, takut tahu ya, mengharapkan, yakni mengharapkan balasan daripada cinta dan takut. Mengharapkan balasan, apa balasannya? Syurga. Ulang lagi sekali, seorang mesti ada cinta kepada Allah. Kedua, takut. Cinta kerana dia mencipta kita, memberi kita segala-galanya, maka itu wajib mencintainya. Takut kerana dia siapkan neraka. Kemudian mengharapkan apa? Mengharapkan balasannya daripada cinta dan takut tadi, insya-Allah. Jadi sebenarnya perkataan Ibn Qayyim dengan perkataan gurunya Ibn Taimiyah, saya rasa tak ada pertentangan ya. Cuma sebagian ulama mengatakan kalau mengkhususkan cinta saja, tanpa takut tidak boleh. Kena cinta, takut dan mengharapkan. 3. Dalil-dalilnya nanti kita baca. Adapun pengertian ibadah, terutama dalam tauhid uluhiyah yang kita sedang bincang, ia bukanlah semata-mata tumpu kepada sembahyang, puasa, zakat, haji dan seumpamanya. Tetapi ibadah ia dimaksudkan amat luas bidangnya kerana ia meliputi apa sahaja amal kebaikan dan ketaatan yang tidak bertentangan dengan syarak. Malah setiap perkataan dan amalan, terutamanya yang ada contohnya dari syarak atau sunnah, kemudian tidak disyirikkan, tidak disekutukan dengan diniatkan demi kerana Allah Subhanahu wa taala, maka itu juga dinamakan ibadah. Allah Subhanahu wa taala firman dalam sebuah ayat dalam surah Al-Kahfi, penghujung ayat dalam surah Al-Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Barang siapa mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah ia mengerjakan amal soleh. Imam Syafi'i mengatakan amal soleh yang tak ada bid'ah di dalamnya. Yang tak ada bid'ah di dalamnya. Sekarang amal banyak bid'ah ya. Puasa ada bid'ah, zakat ada bid'ah, semua ada bid'ah. Jadi amal soleh yang tak ada bid'ah di dalamnya. Dan janganlah ia mempersekutukan, ini jangan syirik. Dan janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam beribadah kepada Tuhan. Jadi tak boleh disekutukan dengan makhluknya. Saya rasa sampai di situ, sebab ada satu subjek lagi yang kita nak bincang. Ini juga masalah akidah. Hari ini 20 ya. Saya ini sangat ya. Kalau ada pertanyaan, ambil sedikit pertanyaan kalau ada, insya-Allah. Ada satu bab yang paling penting, semua penting. Bab sihir. Ini di dalamnya ada ribuan perangkap syaitan di dalamnya. Bab sihir. Bukunya ada tak di sini? Bukunya ada. Siapa perlukan buku ni angkat tangan? Iya. Ada perlukan, jadi Salman bawa ke sini, dibagikan. Iya, buku sihir dibawa ke dalam. Iya, dibawa ke dalam, insyaAllah. Itu saya nak tanya sikit ya. Teruskan dia, ini bab pertanyaan. Kan ada saya pergi dengar ceramah kan, berkaitan berkaitan dengan Nur Muhammad. Iya. Macam mana pendapat Tuan tentang Nur Muhammad? Nur Muhammad syirik. Tapi takkan nak jawab begitu saja, tak puas nanti. Apa ya? Nur Muhammad diambil daripada kitab Berzanji. Di dalam rangkap anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Ini syirik. Anta, engkau lah ya Muhammad. Syamsun, matahari. Ya, di waktu siang kalau tak ada matahari, gelap lah. Anta badrun, di waktu malam kalau tak ada bulan purnama, gelap lah. Jadi siang dapat cahaya, malam dapat cahaya. Anta nurun fauqa nurin. Engkau lah yang Muhammad, cahaya di atas cahaya. Artinya Allah di bawah, Muhammad di atas. Itu syirik lah. Jadi dikatakan Nabi Muhammad adalah cahaya. Ya, asalnya cahaya memberi petunjuk yang betul, tetapi ini lebih daripadanya. Dan dahsyatnya orang-orang beriman ni, kalau tidak dibekali dengan ilmu, imannya rosak kerana kepercayaan Nur Muhammad. Pasal dalam Quran, saya mencari cerita Nur Muhammad ni. Tidak ada. Tidak ada. Adakah Nur ni tertuju kepada Al-Quran, Iya. Taurat, kepada agama Islam? Iya. Nur banyak maknanya. Seperti Allahu nurus samawati wal ardh. Allah memberi petunjuk yang di langit dan di bumi. Yang diberi petunjuk oleh Allah SWT di langit para malaikat, yang di bumi jin dan manusia. Ya. Nur juga bermakna ilmu. Dan nur banyak maknanya.
Dan Allah sendiri namanya Nur. Disebut, iya. Jadi Allah Nur, Allahu Nurus Samawati. Jadi lakab Nur di sini kerana Allah memberi petunjuk. Kalau kita tak bawa lampu suluh, kita masuk tempat gelap, kita langgar segala-galanya. Jadi Nur itu cahaya. Jadi yang memberi petunjuk. Kata nama Allah itu adalah Nur. Nama Nur. Cara lakab, bukan khusus. Nama Allah 99. Mana Nur tu Nama dan sifatnya. Nama dan sifatnya. Sifat Allah adalah memberi petunjuk. Seperti sifat Allah Rahim. Sifat Allah kasih sayang. Memberikan kasih sayangnya kepada kita. Sifat Allah adalah Ar-Rahim. Ya. Sifat Allah juga Karim dan seterusnya. Ya. Ada soalan yang lain tentang ni? Muslimah kalau ada soalan, kalau boleh ditulis saja. Ditulis, diberikan kepada sahabat ni di depan, insya-Allah. Kalau ada soalan. Ya. Ada soalan? Terus ke halaman 108. Ya, ikhwan, ikhwat, walaupun ada yang ikut kuliah ni dah 2 kali. Pertama temporary di Mediu, kemudian di kuliah-kuliah seperti di rumah saudara Khairi tu hari kita pun kuliahkan ni. Tetapi ini perangkap syaitan supaya kita lebih mahir. Banyaklah dengar Ar-Rahmanu Al-Asistawa, sayang kepada kita. Sehingga dalam surah Ar-Rahman, Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, berapa kali dia ulang? Begitu juga satu hari anda baca surah Al-Fatihah berapa kali? Banyak kali. Belum orang bid'ah siasat Al-Fatihah. Okey. Di halaman 108 ini adalah pintu-pintu kesyirikan yang biasanya diperangkap oleh iblis dan syaitan bagi orang yang jahil. Apa dia? Tatayyur. Saya di Singapura atau di Malaysia, di Indonesia itu lain. Saya jarang ataupun tak pernah dengar satu ustaz memberkatakan tentang tatayyur, sama ada di mimbar masjid, sama ada di kuliah-kuliahnya ataupun di kelas-kelasnya. Tak pernah. Sedangkan tatayyur ni bab besar yang sebagaimana saya katakan tadi, mungkin di dalamnya ada pintu atau gerbang-gerbang kesyirikan yang banyak. Tatayyur. Cara ringkas tatayyur ini bersangka buruk ataupun berburuk sangka, ataupun bersangka yang bukan-bukan. Itu tatayyur. Contohnya kita ambil daripada hadis-hadis yang ada. Di halaman 108, An Ibn Mas'udin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tiyaratu syirkun wa ma minna illa walakin yudhhibuhu bitawakkul. Ini belum dibincang sini ya, betul? Belum kan? Okey. Madrasatul Ula. Ibu di belakang dan di ujung tu adalah madrasah yang pertama untuk menyelamatkan keluarga daripada kesyirikan. Allah mengatakan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Yang menyelamatkan yang pertama adalah ibu. Sebab Madrasatul Ula. Madrasah yang pertama. Okey, di sini dari Ibnu Mas'ud, bukan Abi Mas'ud. Tidak ada Abi Mas'ud. Dari Ibnu Mas'ud. Ini masalah teknikal. Dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, bertiara itu syirik. Dan tiada di antara kita yang tidak terlibat. Bermakna siapa pun mesti terlibat. Para Nabi dan para Rasul pun terlibat. Dan tiada di antara kita yang tidak terlibat dengannya kecuali akan dijauhkan oleh Allah dengan bertawakal. Ada orang bertanya, Ustaz, saya belum faham apa itu tatayyur. Lihat di halaman 107 di bawah di footnote-nya. Pahami tatayyur? Faham. Kalau tak faham sampai balik, tak dapat apa nanti. Menurut bahasa, at-tatayyur disebut juga tiarah. Maka jadi ingatlah ya, kalau dapat anak nanti jangan taruh nama anak tiarah. Tiarah secara bahasa namanya suih. Sial. Tiara sial. Tapi tiara di sini dimaksudkan, lihat apa dia? At-tiaratu atau tiara asalnya dari kalimah tayrun, burung. Tayrun dalam bahasa Arab burung. Tatayyur bermaksud tatayyara bi syai'in aw tutayyira min syai'. Bertatayyur dengan sesuatu atau bertiarah dari sesuatu.
Ini yang penting dipahami. Tiara atau tatayur. Tiara atau tatayur menurut syarak bermaksud mempercayai adanya kesialan atau sway. Sway bahasa Cina ya. Celaka, puaka atau petaka. Pada apa? Pada suatu benda, perkara atau kejadian. Serta berkeyakinan bahawa benda, perkara dan kejadian tersebut boleh mendatangkan, menimpakan kecelakaan atau kesialan. Contohnya, contoh tatayur yang banyak berlaku di dalam negeri kita. Tak apalah diulang-ulang contohnya. Kadang-kadang orang nak keluar rumah, nak pergi kerja, selipar bersepah, tertandung dia jatuh. Apa ramalan orang kita? Tanda tidak bagus. Itu tatayur, itu syirik. Bila ada perasaan seperti itu, pertama tawakal kepada Allah. Sebab semua orang ada perasaan tu. Sebab kata Nabi, tidak ada yang terlepas. Tapi bagaimana untuk melepaskannya? Dengan apa? Dengan tawakal. Ataupun bangunan seperti ini, kalau seorang-seorang duduk ni, tak ada orang, semua dah balik, seorang-seorang duduk, kadang-kadang setan datang, macam-macam perasaan datang. Perasaan yang menakutkan, ada itu, ada ini, betul kan? Terutama kalau rumah dah lama kosong, tiba-tiba kita masuk, hujan lebat, petir dan sebagainya, malam lagi macam-macam datang. Betul kan? Semua ada ni. Tetapi kata Nabi, sebaik-baiknya untuk hilangkannya tawakal. Apakah cukup tawakal? Ini yang kita nak rawat. Itu satu contoh dari tatayur. Okey, di halaman 109, lihat. Hadis ini lemah, tetapi penguatnya adalah hadis di halaman 108. Albani mengatakan hadis ini lemah, Ibn Hajar mengatakan lemah, tetapi Hakim dan beberapa perawinya mengatakan hadis ini sahih. Disahihkan diantaranya oleh Imam At-Tabrani. Cuba lihat. Lagipun di dalam kaedah hadis, kalau hadis ada penguatnya, maka hadis itu diangkat sebagai hadis yang sahih. Okey, hadis ini ada penguatnya. Qala Rasulullah SAW, "Thalathun ladibatun li ummati, at-tiyaratu wal hasadu wa su'iddan." Faqala wa ma yudhibna ya Rasulullah? Qala idza hasada fastaghfirullah wa idza dhananta fala tuhaqqiq wa idza tatayyarta famdi. Okey, bagaimana nak hilangkan tatayur ni yang boleh membawa kepada kesyirikan? 3 perkara sentiasa ada pada umatku. Kepercayaan sial. Apa kepercayaan sial? Bracket tatayur. Tatayur. Betul kan? Kalau kita tadi tersepak jatuh, itu kalau ada tatayur mana kepercayaan sial. Ini suai ni, tanda tak baik. Tanda tak baik itu suai lah, sial. Ini kita firasat macam mana tu? Itu termasuk firasat. Masuk firasat. Iya, makanya Imam Ahmad memberi inzar kepada seorang alim, siapa namanya, Al-Karabisi, kerana ilmu firasatnya. Ilmu firasat tu ilmu tatayur lah. Kita, Imam Ahmad jangan belajar dengan dia, jangan belajar dengan orang belajar dengan dia, jangan tegur orang yang tegur dia, kerana ilmu tatayur ni. Artinya apa dia? Orang Melayu kalau kupu-kupu masuk, apa tandanya? Apa tandanya? Semua percaya kan? Yalah. Firasat. Kalau ditanya, inilah perawi-perawinya kalau pergi negeri Arab. Mutawatir. Itu boleh tahan lagi tak? Ya. Gatal tangannya dapat duit ni. Gatal tangan begitu. Garu saja. Gatal sikit lebih-lebih garu. Itu juga tatayur. Percaya pada ni syirik. Sebab apa? Seolah-olah rezeki itu tangan kita kasih rezeki. Yang kasih rezeki Allah, tangan kita tak kena-mengena. Yang tanda-tanda. Itu namanya tatayur. Bersangka yang bukan-bukan. Bersangka yang bukan-bukan. Kupu-kupu masuk, sangka yang bukan-bukan. Berbual. Ya, bila berargue, ketuk. Betul kata cicak. Nak betulkan dia punya apa? Macamlah dia cicak man. Dan banyak lagi. Ini namanya tiara. Kata Rasulullah SAW, tidak ada yang tak kena, semua kena. Cuma setiap bangsa punya tiara tersendiri. Tapi kita ada kan? Apa kata Rasulullah SAW? Syirik. Bagaimana untuk membuangnya? Pertama, tawakal. Kalau tatayur yang menakutkan, katakan seperti tadi, duduk seorang-seorang dalam rumah yang agak gelap, satu orang ya, hujan lebat, bunyi petir, macam-macam datang perasaan.
Bila ada perasaan seperti itu, namanya tatayur. Apa kata Rasulullah? Famdi, lupakan. Tawakal dulu, mesti tawakal. Dan kita disuruh tawakal orang beriman. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hanya kepada Allah orang-orang beriman disuruh bertawakal. Bertawakal lah. Kedua, bila ada perasaan seperti itu, famdi. Dalam bahasa Arab, famdi berhenti. Jangan bincang lagi, jangan ingat lagi. Okey, kita terjemahkan dulu. 3 perkara yang sentiasa ada pada umatku: kepercayaan sial, yakni tatayur, hasad dengki dan prasangka, yakni prasangka yang buruk, suidzon dalam bahasa Arab. Dia bertanya, apakah yang boleh menghilangkan dari itu semua, wahai Rasulullah, bagi siapa yang telah ada pada dirinya perkara-perkara tersebut? Bagi dia bersabda, apabila berhasad dengki, mintalah ampun. Jangan teruskan, sebab hasad dengki ni haram hukumnya. Apabila berprasangka, janganlah diteruskan. Prasangka yang bukan-bukan dengan kawannya, jangan diteruskan. Dan yang ketiga, apabila mempercayai kesialan, yakni tatayur, hendaklah dihapuskan. Apa arti dihapuskan? Lupakan. Macam tadi kan, tersepak jatuh, kata banyaknya pergi, ini tanda tak bagus. Sampai tempoh hari di sini mungkin sama adatnya, tatayurnya. Kalau terlupa barang, dah keluar, jangan patah balik. Betul kan? Ini bahaya, Syekh. Kalau nak pergi Mekah, terlupa tiket macam mana? Nak pergi Singapura, terlupa pasport macam mana? Tak patah balik, tak boleh pergi, ya? Kadang-kadang tak logik, ya? Tapi itulah dia. Ini namanya tatayur. Jadi bila ada perasaan seperti itu, kata Rasulullah, famdi. Apa itu famdi? Lupakan. Yang dilayan. Okey, yang ketiga apa dia? Yang ketiga, ni masalah akidah. Tidak syirik kita. Bila Rasulullah mengatakan 2 kali syirik, bermakna bukan masalah kecil, masalah besar. At-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun. Wa ma minna illa yudhib bitawakkul. Semua tak akan terlepas daripada perasaan tatayur ini kecuali dihilangkan dengan tawakal. Kedua, famdi. Apa arti famdi? Lupakan, jangan dilayan. Yang ketiga, apa dia? Yang ketiga, cuba lihat. Yang ketiga, lihat halaman 112. 112, ya. An-Uqbah bin Amir qala ذكرت التيارة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحسنها الفأل ولا ترد المسلم ولا ترد مسلما فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقل اللهم لا يأتي بالحسنة إلا أنت ولا يدفع السيئة إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك أو بالله. Maksudnya, dari Uqbah bin Amr, beliau berkata, aku pernah menyebut perkataan tiarah di hadapan Rasulullah. Maka baginda bersabda, sebaik-baik perkara ialah beranggapan baik, yakni al-fa'lu atau tafa'ul, beranggapan baik. Pertama, tawakal. Kedua, jangan layan, famdi. Ketiga, beranggapan baik. Beranggapan baik. Dan janganlah ada kepercayaan tiarah sehingga menghalang seorang muslim dari meninggalkan hajatnya. Maka apabila seseorang kamu melihat sesuatu yang ditiarah, maka apabila seorang kamu melihat sesuatu yang ditiarah, yang dibencinya, maka hendaklah dia berdoa, membaca doa, namanya ruqyah. Apa doanya? 3 doa kita boleh ambil. Pertama dari Quran ataupun baca Quran itu sendiri. Kedua, doa yang Rasulullah SAW ajarkan ni, ya. Yang kedua, yang ketiga ambil daripada Al-Athar. Doa-doa daripada Al-Athar. Adapun doa-doa yang bukan daripada Quran, daripada hadis, daripada Athar, kita tinggalkan. Dia takuti nanti jampi mentera yang membawa kepada kesyirikan. Okey, ulang lagi sekali. Kata Nabi, semua orang ada tiarah. Tiarah ini syirik. Dan kalau ada orang yang terhalang hajatnya kerana tiarah, maka dia syirik. Jadi bagi orang yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala akidah seperti kita, jangan jadi syirik kerana tiarah. Saya katakan, pintu-pintu, gerbang-gerbang kesyirikan banyak. Di antaranya dalam tiarah. Dalam tiarah mungkin ada ribuan pintu-pintu kesyirikan ataupun gerbang-gerbang kesyirikan. Sebab setiap manusia, setiap kaum, setiap kabilah, setiap bangsa ada tiarah sendiri. Betul kan? Kenapa orang Cina di depan rumahnya ditaruh cermin, kemudian apa? Jerman punya apa? Kenapa taruh tu? Apa bonsai apa? Bonsai itu. Bonsai pun satu daripada tiara. Saya pun minat bunga, bentuk macam bonsai tapi tak ada kepercayaan tiara. Cina makin tua itu, kawan-kawan saya mengatakan kalau sampai ratusan tahun bonsai itu. Ratusan tahun separuh.
Ada yang tak pernah disiram, ada siram ada cara. Jaga tu macam lebih teruk lagi daripada jaga bini. Bini tak dilayan macam tu, tapi dia jumpa saya setengah mati sebab ada keweciaan. Ini namanya tiara. Ya, orang Melayu pun ada tiara, orang Cina, orang India semua ada tiara. Kata Rasulullah SAW, nak buang tiara ni, pertama tawakal, kedua jangan layan, ketiga baca doa. Artinya minta kepada Allah, dekatkan diri kepada Allah. Apa di antara doanya? Doanya pertama, ataupun minta perlindungan. Apa perlindungannya? Perlindungannya pertama sekali hendaklah daripada Al-Quran. Sebab semua isi Al-Quran adalah perlindungan. Contohnya lihat halaman 101. Ulang lagi sekali ya. Muslimah yang di belakang tu perlu faham. Sebab anak-anak selalu bawa cerita-cerita tiara, ya kan? Dan cerita-cerita dalam filem di negeri kita ni kebanyakannya paling suka diorang cerita-cerita tiara, jangan pandang belakang. Itu tiara tu. Kalau pandang belakang kena itu kena ini, pandanglah apa di belakang tu. Bahaya tak pandang belakang. Dulu ini satu pengalaman, tak apa saya keluar sebentar. Saya dulu di Singapura ada belajar silat gayung. Gurunya orang Boyan. Tapi sebelum ambil silat gayung ni, kita kena bayar. Dan bayarannya dulu RM7.77. Kenapa 77 saya tak tahu. Kemudian beli mangkuk putih, beli 7 jenis bunga, 1 pisau, kemudian limau nipis, kemudian 1 salinan untuk mandi. Nanti tengah-tengah malam pukul 12 kena sembelih ayam selasih. Tahu ayam selasih? Yang hitam. Jadi kita sembelih, kepak pijak kaki kiri, kaki ayam pijak kaki kanan, sembelih sendiri. Jangan menghadap kiblat, tak baca bismillah. Apa artinya? Kemudian pergi tempat yang menakutkan, ngerikan, campak, jangan pandang belakang. Rupanya jangan pandang belakang ni ada cerita. Tempoh hari siapa pergi kat Medio? Kat Medio banyak-banyak tangkal kita buka. Dalamnya apa tu? Dalamnya fu kanan, fu kiri berkat doa. Cuba tengok popularnya ni. Rupanya dalam tangkal ada mambang. Wahai si mambang. Mambang putih, mambang kuning, mambang merah, mambang hitam, mambang kuning. Wahai si mambang. Siapa yang baca ni? Aziz. Rupanya saya suruh Ustaz Idris baca. Cuba baca Idris. Ustaz pun tak malas nak baca dah. Mambang. Ini semua adalah mentera-mentera orang yang percaya kepada tiara. Tetapi kita kalau dah kena macam tu, jangan baca mentera-mentera ni, jangan baca doa-doa ni, kita baca Al-Quran. Kerana dalam rawatan kita apabila kena tiara, antaranya kalau dah kena tiara, lihat halaman 101. Rasulullah SAW bersabda, alijiha bi kitabillah. Rawatlah tiara itu atau sihir, boleh dibraketkan, rawatlah tiara atau sihir dengan kitab Allah. Ataupun penyakit, ya, sihir itu penyakit. Sebab kata Fudil bin Iyad, as-sihru maradun minal awrad. Sihir itu satu jenis daripada penyakit. Jadi bila kita kena tiara, percaya bukan-bukan, pertama sekali kita ingat tawakal dulu. Kedua, famdi. Apa arti famdi? Jangan dilayan. Ketiga, ruqyah. Dengan apa kita ruqyah? Lihat halaman 101. Alijiha bi kitabillah. Rawatlah sihir, tatayur, penyakit dengan kitab Allah. Kenapa? Lihat di bawah tu dalam surah Al-Isra ayat 82, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran suatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Apa itu penawar? Seperti tadi tiara. Kalau kita layan, katakan di antara satu, jadi katakan tiara sihir. Lihat. Saya banyak, ya, orang Singapura kadang minta saya datang. Kadang-kadang dia pergi naik gunung ledang. Orang Singapura suka naik gunung ledang, exercise. Sebab tu duduk kat pejabat, aircon dia, balik aircon. Nak balik rumah pun ada bumbung tu sampai ke parking ataupun ke bus stand. Nak kena hujan susah. Bila duduk di gunung ledang 3 hari 4 hari, kena hujan, kena panas, balik demam lah. Bila demam, dia minta saya datang ruqyah. Apa katanya? Kena sampuk, kena hantu. Itu tiara. Itu tiara namanya. Bila ada perasaan seperti itu, katakan balik demam,
kata mak ni, ini dah kena sihir ni, kena samput dan sebagainya, itu buang dengan cara tawakal. Selepas tawakal, famdi. Apa arti famdi? Jangan dilayan, lupakan. Ketiga, baca doa. Ataupun baca Al-Quran. Paling-paling baca Al-Quran. Semua Al-Quran adalah ilaj. Sebagaimana Nabi mengatakan di sini, kita baca apa ayat? Qul huwallah, qul falaq, qul a'udzu binnas, ayat kursi, Fatihah, semua itu ilaj. Tetapi bagi orang yang tak beriman, besok tak baik lagi, dia pergi mana? Gimana? Pergi bomoh, pergi dukun, pergi pawang. Apa hukum pergi bomoh? Dah tahu sekarang ya? Apa hukumnya? Syirik. Jangan takut nak jawab, ada dalilnya syirik. Bomoh ni bukan sembarang, kadang ulama-ulama tu sendiri. Ya memang. Bomoh sekarang namanya ustaz. Syekh. Betul kan? Betul. Tapi dalam buku ni ada tanda-tanda siapa bomoh. Baca sendiri kerana kita tak punya waktu untuk membincangkannya. Okey, kembali kepada perbincangan kita. Lihat halaman 116. Lihat kata Rasulullah, a'ridu alayya ruqakum la ba'sa birruqyati ma lam takun syirkun. Kemukakan terlebih dahulu ruqyah, yakni jampi kamu kepadaku. Tidak mengapa dengan ruqyah selama tidak membawa kepada kesyirikan. Jadi ruqyah yang tak bawa kepada kesyirikan, Al-Quran, hadis ataupun doa-doa yang Rasulullah SAW ajarkan ataupun daripada asar. Ternyata ya, kalau kita kena tatayur, apa saja jenis tatayurnya, kita bacalah doa-doa yang ada di dalam Al-Quran ataupun doa-doa yang diajarkan dalam buku ni. Di antaranya doa-doa ya yang paling baik sekali, saya katakan tadi, tatayur satu daripada sihir, satu daripada tatayur. Ingat tak saya dah bincang tempoh hari? Siapa percaya kuasa sihir, dia kena sihir. Percaya dengan sihir wajib kan? Dengan kuasa sihir syirik. Sebab percaya dengan kuasa sihir itu tatayur. Ulang lagi sekali, kita wajib yakin adanya sihir, sebab Quran ceritakan tentang sihir. Dalil-dalilnya banyak. Hadis berkatakan tentang sihir dan Rasulullah SAW pernah kena sihir. Tetapi tidak boleh percaya dengan kuasa sihir, sebab bila percaya dengan kuasa sihir namanya tatayur. Namun kata Rasulullah SAW, tidak ada siapa yang terlepas daripada tatayur ni. Tetapi untuk menghilangkan tatayur, pertama tawakal, kedua jangan layan, famdi, jangan peduli, ketiga ruqyah. Di antara ruqyah, hatta kita dah kena sihir sekalipun, Rasulullah SAW pernah kena sihir, dua malaikat membaca ruqyah, satu sebelah kaki, satu sebelah kepala. Okey, siapa malaikat yang bacakan? Di antaranya Jibril. Bila Rasulullah SAW kena sihir, di ruqyah sembuh, maka Rasulullah SAW marah kita, tak izinkan kita percaya dengan kuasa sihir ataupun sihir, kerana sihir itu tatayur. Dan kalau dah kena boleh ruqyah. Jibril meruqyah Rasulullah SAW, lihat halaman 103. Jadi kalau ada keluarga kita kena sihir, ini susah nak dibuktikan secara saintifik ya. Dia masalah spiritual, masalah kerohanian. Kita boleh bincang, tak boleh. Kulir ruh min amri rabbik. Urusan kerohanian ini urusan Allah SWT. Jadi kita percaya saja. Okey. Rasulullah SAW diruqyah oleh Jibril setelah kena sihir. Lihat halaman 103. Jangan tak percaya pula nanti katanya Rasulullah SAW mana kena sihir. Rasulullah SAW pernah kena sihir. Dalam buku ni saya dah ceritakan. Di antara ruqyahnya, Bismillahi arkik min kulli syai'in yu'dhik wa min syarri kullu nafsin aw 'ainin hasidin Allahu yashfik Bismillahi arkik. Dengan nama Allah, kata Jibril, aku menjampimu dari segala yang menyakitkanmu dan dari kejahatan setiap diri atau dari pandangan mata, yang ini sihir yang penuh kedengkian. Semoga Allah menyembuhkanmu. Dengan nama Allah aku menjampimu. Bacaan ini ya dengan kerap dan diulang sebanyak 3 kali sekali baca. Adapun sebelah kakinya, Rasulullah SAW diruqyah juga oleh malaikat. Lihat 102. Allahumma rabbin nasi idhabil ba'sa washfi anta asyafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ya Allah, Tuhan segenap manusia, hilangkanlah sakit dan sembuhkanlah. Engkau maha penyembuh, tidak ada penyembuh melainkan penyembuhan darimu, penyembuhan yang tidak meninggalkan penyakit. Jadi siapa yang dah faham ni, kalau orang kena sihir, tolonglah dia baca. Tapi jangan jadi bomoh ya. Nanti bentang-bentang orang tersembuh, besok terus jadi bomoh, buka satu klinik.
Orang yang buka klinik ni, saya katakan dia orang yang paling teruk sekali. Orang buka klinik, minta maaf ya, jangan tujukan kepada saya umum. Sebab orang yang buka klinik ni, dia percaya tiara. Dia tak ajak orang bertawakal. Dalam zaman Rasulullah SAW ada klinik ni, klinik Darul Dardi. Darul apa namanya? Darul apa? Anda tak sebut dia, anda sebut ya. Besok jangan dekat YouTube anda kena. Macam-macam dar. Di Singapura ada Darul Ilaj. Siapa kena sihir jumpa dia. Saya nak ceritakan juga di Malaysia ni, saya tak mau cerita orangnya. Dia cerita dengan saya, Ustaz. Saya bila dengar ceramah Ustaz, saya baru ingat keluarga saya ada penyakit keturunan. Lihat. Jadi saya satu hari pergilah dar ni, tak sebut dar mana. Pergi dar ni dengan biasalah dari pejabat pakai kereta mewah. Dia memang orang berkedudukan. Ustaz, dukun yang namanya Ustaz tengok kereta mewah. Apa dia tanya? Anda duduk kat mana? Kalau duduk tempat-tempat orang elit macam mana? Di sini. Anda kerja apa? Kalau seorang bos, begini gajinya. Jadi ditanya semua benda-benda yang dia tahu. Kedudukan orang ni orang elit, duit banyak. Macam-macam penyakit ada. Kerana orang ni banyak duit, macam-macam penyakit ada. Satu hari adiknya pun diberitahu pergi ustaz ni. Dia pergi dengan motor saja. Oleh kerana ustaz ni nampak dia datang dengan motor, tak banyak penyakit, satu penyakit saja. Orang yang bermasalah yang sama, satu rumah, yang abang banyak penyakit, yang adik ada satu penyakit. Kenapa? Dia tengok adik tak ada duit, takkan nak cah macam-macam. Bermakna apa yang kita kata Rasulullah SAW, 99.9 dukun itu penipu. Inilah dia buktinya. Rasulullah SAW sadiqul masduq. 99.9 pawang, bomoh, dukun, paranormal, penipu. Betul lah. Betul lah. Ya kan? Anta katakan pergi, anak anta Faisal pergi, katakan anta dengan kereta mewah, Faisal datang dengan basikal buruk aja. Besok Faisal tak ada penyakit tau. Anta banyak-banyak penyakit. Ini pembohong. Kata Nabi, pembohong, bohonglah. Kita tak fikirkan. Jadi kalau kita dah kena seperti ini, apa dia? Pertama, tawakal. Kedua, famdi. Apa arti famdi? Jangan dilayan, yang berdelikan. Ketiga, baca ruqyah. Itu saja habis cerita. Dan ruqyah, semua dalam Al-Quran ruqyah. Tidak sepertinya surah Yasin, tidak sepertinya surah ini, surah itu. Anta baca Fatihah pun dah jadi ruqyah. Maka kalau contohnya banyak yang telefon saya juga sampai sekarang masih berlaku, sama ada ibu-ibu ataupun nenek ni, bila jaga cucunya, Ustaz, ini dah pukul 2 malam, anak saya ni atau cucu saya tak tidur-tidur. Daripada pukul 12 nangis saja. Nangisnya tak pernah saya tengok dia nangis sampai dah keletihan, sampai dah kembung perutnya. Mungkin ada gangguan kan? Pada masa itu jangan tatayur. Pertama, tawakal. Kedua, jangan ingat ilmu bukan. Ketiga, ruqyah. Apa cara ruqyahnya? Ambil air, bacakan Fatihah saja. Kemudian taruh kat lap kain basah, lap satu badan. Buka baju, lap satu badan. Kalau dia minum, kasih minum. Kan dah penat nangis dia, kasih minum. Kemudian taruh bedak ke apa, mandikan, kalau boleh mandikan lah. Kalau susah nak mandikan, lap saja satu badan dengan air tadi. Taruh bedak, pakai baju, tepuk, tidur dia. Cucu saya anak Salman tu mana? Kita pergi satu pulau apa? Pulau Tioman. Dia ni dengan adik-adiknya duduk dalam hutan. Si anak dia tu dah besar sekarang, Farouk, berontak nak pergi bapaknya. Saya cakap dengan orang rumah, jom kita pergi. Pergilah masuk dalam hutan tu. Semasa masuk dalam hutan, ditunjuk itu atau tu di Perak-Pilat. Ini ada kan? Anak saya semua ikut. Sampai ke tempat penginapan, cucu saya tu ditunjuk, semua tunjuk. Dah pukul berapa? Pukul 2 agaknya. Senang saja baca Fatihah. Baca Fatihah. Yakinlah, kalau tak yakin tak boleh. Sebab kalau tidak kita tahu. Pertama, tawakal. Kedua, jangan fikir bukan-bukan. Bacakan satu badan, lap. Neneknya lapkan, taruhkan bedak, tidurkan, tidur sampai pagi. Kalau orang yang percaya dengan tatayur, besok pergi mana? Pergi mana besoknya? Pergi Momo. Kenapa pergi Momo? Takut nanti melarat. Bukankah mudah? Makanya ilmu ini penting. Dan kalau kita percaya dengan tatayur tasawuf, lihat hadisnya kata Rasulullah, at-tiyaratu sirkun, at-tiyaratu sirkun, at-tiyaratu sirkun, di halaman 108. Qala SAW, at-tiyaratu sirkun, at-tiyaratu sirkun. Di antara tiara adalah
Sihir tadi, percaya dengan kuasa sihir. Jadi kalau ditakdirkan kena sampuk ke, kena tegur ke, apa lagi istilahnya? Orang kita kalau pergi hutan nanti kena tegur katanya. Pernah dengar istilah ni? Jadi kalau pergi hutan nanti misalnya kita nak masuk hutan atau nak masuk gua, nak masuk rumah yang agak tidak senang, rasanya menyeramkan, jangan tatayur. Jangan tatayur. Kalau terpaksa masuk hutan tu, kita tawakal. Selepas tawakal, kita jangan fikir yang bunga-bunga, hantu itu, hantu ini, keluar itu, keluar ni, tak payah. Kita setelah tawakal, kita famdi, kita baca doa. Antara doa yang Rasulullah SAW ajarkan dalam hadis Muslim, a'udzu bi kalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Kata Rasulullah SAW, siapa baca ini tidak akan diganggu oleh syaitan, sama ada di daratan, di lautan ataupun di mana, sehingga dia tinggalkan tempat itu. Dalam buku ni ada hadis Muslim. Dan banyak lagi doa-doa berupa ruqyah yang diajarkan Rasulullah SAW, ya, apabila kita merasa yang bukan-bukan. Yang banyak lagi berlaku, kadang-kadang orang masuk hutan, dia nak kencing atau nak berak, mana ada jamban, mana ada tandas, dia pun nak kencing terasa yang bukan-bukan, buangkan. Itu yang bila terasa yang bukan-bukan, namanya tatayur. Bila tatayur, famdi, kemudian tawakal dulu, ya, tawakal, famdi. Jadi kalau di semak atau di hutan, kalau kita nak buang yang besar, sama seperti kita nak masuk tandas. Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Baru kita buang yang besar atau buang yang kecil. Tapi sebelum kita buka seluar, kita baca bismillah. Kerana dalam hadis Muslim, bila kita baca bismillah, maka syaitan tidak akan intip lagi. Dah lah kita ditinggalkan kita, dia tak akan intip. Dalam buku ni juga ada, ya. Jadi ikhwan, ikhwat muslimin dan muslimah, saya rasa waktu untuk soal jawab, saya teruskan dengan soal jawab. Dan kalau ada soalan bagi muslimah, ditulis. Bagi muslimin boleh terus tanya. Jadi kalau tidak faham masalah ni, saya sebulan sekali di sini. Kalau masalah ni tak faham masalah sihir, kerana saya termasuk dalam tatayur, bawa ke sini, kita akan bincangkan sebulan. Ustaz nak tanya, kan ada satu doa dia apa ni, dia kata jampi lah daripada Nabi sendiri. Iya. Ketika dia digigit ular dalam buah, Iya. dia boleh pakai macam sengatan macam bangsa. Kalau itu doanya, Batu Abdina bari batu baik sunat kan. apakah itu benar bacaannya? Kalau itu benar, baca. Tapi kadang-kadang dikarang-karang oleh bomoh, dikarang-karang oleh ustaz-ustaz ni. Atau percaya tak? Bismillahirrahmanirrahim ataupun a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, baca Fatihah, minumkan. Sebagaimana seorang sahabat membacakan kepada anak seorang penghulu yang kena gigit ular. Kemudian bila dia minum, disapukan, anak penghulu itu dah tak menjerit lagi. Artinya sembuhlah. Apa upahnya 2 ekor kibas? Bila diadukan kepada Rasulullah SAW, kalau kau sembelih, kasih aku sikit. Bahawa Rasulullah SAW iktiraf dengan baca Fatihah saja. Itu lebih sahih daripada cerita tadi. Cerita tadi banyak ceritanya. Ada baca ini, ada baca ini, ada baca ini. Hadisnya tidak karuan. Jadi yang sahih tadi, ya, baca Fatihah. Ada satu buku yang ditulis oleh Ibn Baz, namanya Sihir. Bukunya tipis. Dia ajar orang yang ada sihir atau merawat orang yang sakit. Macam kita demam misalnya, setelah kita pergi doktor, apa salahnya kita rawat pakai ruqyah. Dia ajar oleh Ibn Baz, mudah saja. Pertama Fatihah, ayat kursi 3 kul. Kerana semua orang boleh baca Fatihah, semua orang boleh baca ayat kursi, dan semua orang boleh baca 3 kul. Kalau orang tak tahu baca Fatihah, mana dia kafir, tak pernah sembahyang. Sebab sembahyang mesti baca Fatihah. Itu mafhumnya. Jadi itu saja. Okey, cuba Zaid Tariq bacakan. Kadang-kadang ada tulisan macam steno tak boleh baca saya. Jadi buku ni di bawah, dan kuliah akan datang, jangan lupa kita sambung yang ni, Usulul Salatah. Itu saja yang ada, yang kita akan jadikan rujukan. Teruskan sama. Apa hukumnya bertawasul sama orang alim di masa ini? Kalau masih hidup, hukumnya sunnah. Yang mati, hukumnya syirik. Katakan dia datang ke rumah seorang alim, ya ustaz, saya demam, doakan saya cepat sembuh. Ya boleh. Dan bertawasul kepada orang mati ialah bertawasul dengan ilmu yang diturunkannya, ya. Tapi kalau pergi kuburnya seperti Habib Noh, ya Habib Noh, itu hukumnya syirik. Minta terus dengar Habib Noh tak dengar. Habib Noh di alam barzah, macam mana nak turun, ya. Dan bila mati semua putus kecuali 3 anak yang soleh, ilmu manfaat, dan amal jariah. Yang lain tak ada lagi. Okey, teruskan soalan.
Apa bezanya istighfar dengan taubat? Istighfar minta pengampunan, taubat meminta pengampunan. Astaghfirullah, aku minta ampun kepadamu ya Allah. Taubat minta pengampunan, dua-dua sama. Ya? Di dalam baca tu astagfirullah innallaha kana tawwaba. Astagfirullah ni minta taubat. Itu ditaukidkan. Taukid artinya dikuatkan lagi. Ya? Ditaukidkan. Tak ini masalah. Ya. Astaghfirullah wa atubu ilallah. Itu memang ada. Itu hadis-hadis Bukhari. Astaghfirullah wa atubu ilallah. Ataupun astaghfirullah. Dua-dua adalah sebagai penguat. Astaghfirullah, kita dah minta pengampunan. Wa atubu ilallah, ditaukidkan, dikuatkan lagi dengan meminta taubat. Okey, teruskan. Bismillah. Bolehkah manusia memerintahkan para malaikat mengikut kemahuannya dan pengertian amalan dalam Islam? Itu khurafat. Ini tahayul. Jadi ini saya tanya tu, pasal ada orang ulama yang mengatakan dia boleh memanggil malaikat untuk mengubat. Ini bukan sebarang ulama ni kan, macam tuan kata tadi. Dengar dulu. Malaikat dicerita oleh Allah Taala dalam hadis, dia ada kerja khusus. Kalau kita nak perintah malaikat, pernah tak kita jumpa malaikat? Pernah tak nampak malaikat? Pernah tak bercakap dengan malaikat? Saya nak tanya, pernah tak ada orang bercakap dengan malaikat? Kecuali Nabi dan Rasul. Pernah tak orang pernah bercakap dengan malaikat, jumpa malaikat, berinteraksi dengan malaikat? Kalau dia mengatakan dia bohong. Dan juga di akhir zaman, dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Muslim dalam mukaddimahnya, sayakunu fi hadhihi al-umma dajjaluna kadzabuna yaquluna bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Akan lahir di akhir zaman, sekarang akhir zaman, dajjal-dajjal yang berbohong. Kenapa dia katakan dajjal yang berbohong? Dia memperkatakan agama apa yang kita tak pernah dengar daripada Nabi, daripada Rasul, daripada sahabat. Tak pernah dengar. Apa dia memperkatakan agama yang kita tak pernah dengar? Malaikat itu hanya tunduk kepada Allah. Dicerita oleh Allah SWT ada yang sujud-sujud saja. Kerana dalam hadis yang paling ramai dicerita oleh Allah adalah malaikat, kedua baru jin, ketiga baru manusia. Setiap manusia paling kurang dua malaikat, betul kan? Pencatat kejahatan dan pencatat kebaikan, dan satu lagi karin yang menyaingi karin yang dikatakan syaitan, betul kan? Setiap manusia ada karin, jin dan malaikat. Paling-paling dua pencipta, ada tiga malaikat. Ustaz yang cakap ni Ustaz Ibn Darul Sifah asli. Ya, jangan sebut nama dia, tak apa. Saya tahu, saya kena teruk kerana saya pernah menyentuh. Tak sengaja saya menyentuh. Dia kata tinggal saya dah fitnah. Kalau saya korek, dia orang yang buat fitnah. Apa dia fitnah? Fitnah itu syirik. Berapa banyak? Saya katakan dia, tatayur itu syirik. Dia buka klinik tu kerana tatayur. Kenapa? Orang sangka yang bukan-bukan. Bila sangka bukan-bukan, pergi negeri dia, pergi tempat dia. Kalau Singapura, pergi ke Kuala Lumpur. Kerana katanya kat Kuala Lumpur lagi power. Kat Singapura dia juga Darul Ikhlas cawangannya. Tapi tak power, dia pergi tok gurunya ke mana, kat Kuala Lumpur sebenarnya. Tapi balik sama juga. Sedangkan tok gurunya sakit pergi mana? Pergi London. Pergi US. Tapi kalau kita baca dalam cerita pada dalam riwayat Nabi Idris, Israel mengatakan dia hanya mengikut perintah Allah saja. Iyalah. Kan, tapi ustaz ni mengatakan dia boleh panggil. Ya, itu cerita satu bukti. Dengan Nabi pun malaikat tak boleh ikut. Dia ciptakan untuk taat kepada Allah. Anda baca dalam sebuah hadis, dicipta malaikat untuk taat kepada Allah sahaja. Yang sujud terus sampai hari kiamat. Yang rukuk sampai hari kiamat. Lihat, yang turunkan hujan tak akan tinggalkan. Yang cabut nyawa tak akan tinggalkan. Kerja dia cukup cabut nyawa saja. Ya, nama malaikat, golongan malaikat yang turunkan hujan, apa namanya? Bukan satu orang malaikat, bermakna macam kata ini orang Jawa, bermakna bukan orang Jawa seorang. Jawa tu ramai malaikat, cuma yang satu saja adalah siapa dia? Jibril. Ya, yang lain dia ada golongan malaikat yang menjaganya. Okey, teruskan soalan tadi supaya terjawab semua. Bismillah. Pendapat Ustaz, tiada jalan pendek singkat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bukankah sihir dan sebagainya adalah ujian Allah kepada hamba-Nya? Hanya dengan mengamalkan Al-Quran dan hadis sebagai benteng untuk menguatkan hubungan hamba dengan penciptanya. Ya. Sihir, saya katakan tadi, Fudail bin Iyad dalam buku saya saya tulis mengatakan as-sihru maradun minal amrad. Sihir
satu jenis penyakit daripada penyakit-penyakit. Jadi penyakit ada dua. Satu penyakit biasalah yang kita pergi doktor, dan satu penyakit yang diuji oleh Allah dengan sihir. Okey? Kalau Quran mengatakan, semua Nabi mengatakan, wa idza maritu wa huwa yashfini, bila aku sakit maka dialah yang menyembuhkanku. Bermakna kalau orang kena sihir, dia kena sakit, dia kena berubat. Kalau tak berubat, diancam sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Taymiyah, siapa yang sakit tak berubat sedangkan dia mampu berubat, ada ubat, dia tak makan ubat, tawakal, itu bermakna dia bukan bertawakal, dia membunuh diri. Dan diancam oleh Allah SWT dengan ayat wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, jangan kamu campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Jadi kalau kita sakit, anak kita sakit, pergi doktor je. Kalau kena sihir, kita rawat sendiri, tak payah pergi doktor. Apa rawatannya tadi? Alijiha bi kitabillah, rawat dengan kitab Allah, dengan Quran. Jelas. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah mengatakan kami turunkan Al-Quran itu adalah sebagai syifa. Apa itu syifa? Rawatan. Wa rahmah, petunjuk bagi orang beriman. Jadi rawat dengan Al-Quran kalau kena sihir. Sebab kata Fudail bin Iyad, sihir satu daripada penyakit. Tapi janganlah kita bertatayur. Jangan sangka, oh ini yang sihir pak cik ni ataupun sahabat ni. Anda tatayur, haram, syirik. Tak boleh. Ada orang meniaga satu benda, kiri kanan mulalah orang meniaga. Sebab orang Melayu ni bila tengok meniaga ni laku, semua nak meniaga macam tu. Lama-lama tak lakulah, dah banyak sangat orang meniaga. Tapi bila orang ni rasa dah kurang jualannya, oleh kerana kiri kanan dah banyak jual, dia cakap, mesti kat salah seorang ni sihir aku ni. Yang punya tatayur. Bila ada tatayur seperti ini, kita tawakal. Lepas tu kita lupakan. Kemudian kita betulkan, mungkin meniaga kita tak sesedap kalau makanan dengan kiri kanan kita ni, maka kita betulkan. Itu saja rawatannya. Jadi kalau kita katakan kita dah yakin kena sihir, kita tawakal. Kedua, famdi. Ketiga, rawat dengan Quran. Kalau betul ada klinik, perlukan seorang doktor untuk merawat masalah penyakit spiritual ni macam sihir dan sebagainya, tentu Rasulullah SAW dah buka klinik. Abu Hurairah kau buat klinik. Siapa lagi? Ya Abbas kau buat klinik. Tak ada je. Ada tak ada. Tapi sekarang, makanya akhir zaman, saya tetap bacakan hadis Muslim, saya kunu fi hadhil ummah kadzabuna dajjaluna. Akan lahir di akhir umat ini dajjal bohong. Siapa dajjal? Siapa bohong? Kata Rasulullah, 99% dukun itu pembohong, penipu. Mereka dukun sebenarnya. Lihat ya, boleh tak rawat perempuan pegang? Tak boleh, alam suzina. Tapi tengok ustaz-ustaz dia pegang tau. Subhanallah. Tak tahu Salman ke Uzair yang ikut. Satu muslimah 30 tahun. Dia bekerja, ada kedudukan di sebuah bank. Masa dia umur 14 tahun, 15 tahun, datang satu dukun, ustaz bicara Al-Quran, kemudian diselubung dengan kain kuning. Masa diselubung, budak perempuan ni cerita, dia diraba semua, sampai kemaluannya diraba. Dikorek lagi ustaz ni. Jadi bila umur 30 tahun, dia datang suatu yang tak kena. Dia panggil saya. Budak perempuan tu tak keluar. Dia ingat saya dukun macam dulu lah. Bila saya tanya, dia cerita keadaannya, saya senang katakan, pertama, ini namanya tiarah, jangan percaya. Kedua, tawakal. Ketiga, jangan ingat lagi. Kemudian keempat, baca ruqyah. Saya tanya, boleh baca Al-Quran? Memang dia orang Islam baca Al-Quran, keturunan Arab lagi. Dukun tu ambil kesempatan lah, sebab dia lawa kan. Pegang semua, ramah semua. Tapi tak cerita dengan maknya. Cerita dengan saya tak cerita dengan mak, tak. Patut bawa pergi apa? Polis itu apa namanya? Mencabul. Tapi alhamdulillah, dan kata abangnya dia ikut kuliah saya, dia dah mula ada kawan, bawa balik kawan. Dulu balik morong je, apa? Balik istilahnya morong cuba lihat, teruk dia. Kurus. Sekarang dah mula nak minta susu kambing dan sebagainya. Tanya Salman. Badannya naik. Saya katakan di antara rawatan, kalau boleh makan kurma Madinah, sebab doa Rasulullah SAW. Habatus sauda, minyak zaitun, susu kambing dan madu, 5 perkara ni. Kalau boleh jangan tinggalkan, sebab dia dah teruk. Subhanallah, sekarang tanya Salman, abangnya sekali minta susu kambing 4 botol yang fresh sebenarnya. Ini rawatan Tibun Nabawi. Kenapa dia kena macam tu? Dia pergi dar tak senonoh ni, bukan darul ilaj. Habis orang dikerjakan. Budak tu bukan budak lah, dah 30 tahun kan. Dengar-dengar tahun depan dia dah mula nak berumah tangga. 30 tahun je.
penyakit daripada umur 15 tahun. 15 tahun dia terseksa. Ya. Jadi boleh sekarang muslimah di depan saya ni dan kaum ibu, kalau ada tatayur, antaranya sihir, kita jangan teruskan. Kita tawakal. Faham ti? Kemudian kita rawat. Okey, teruskan soalan. Adakah pendapat dan cara pemikiran golongan sufi itu dapat diguna pakai sewaktu kita mendalami ilmu akidah, tauhid atau tasawuf? Saya ada satu subjek di sini nanti, sufi. Habis cerita. Dan saya akan bawa buku Jamil Zinu. Kalau ada buku tu saya akan bawa. Kalau tidak, saya bawa saya punya kesesatan tarekat sufi dan tasawuf. Kita boleh lihat bagaimana sesat di sufi dan tasawuf. Sufi, tasawuf bukan kalimah Arab. Dia diambil daripada kalimah, asalnya kalimah filosofia. Filosofia adalah falsafah. Falsafah ada dua sebagaimana saya katakan dulu, satu fizik dan satu metafizik. Adapun falsafah yang dikatakan sufi adalah metafizik, mencari Tuhan pakai akal. Memulakan teori ini adalah Sokrates sama Plato. Dan sampai sekarang Sokrates sama Plato tak jumpa Tuhannya. Ya. Termasuk Syiah lah, sebab Syiah itu sufi. Jadi kita mencari Tuhan pakai Quran hadis. Sehingga orang yang mencari Tuhan tak pakai Quran hadis sampai sekarang tak jumpa. Di mana Allah? Fi kulli makan, di mana tak dapat tunjuk di mana. Tetapi kalau kita dikatakan di mana Allah tunjuk ke langit, Allah fis sama. Sebagaimana Rasulullah SAW bertanya kepada seorang jariah, ditunjuk ke langit, fis sama, ditunjuk. Kata Rasulullah SAW, sadaqti. Engkau benar. Okey, teruskan soalan. Jadi jangan belajar sufi ya. Sufi tidak ada dalam Islam. Yang ada dalam Quran salafi. Salafi adalah memahami Al-Quran, memahami hadis sebagaimana pemahaman Rasulullah, sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, 4 generasi yang dikatakan kurun mufaddalah. Dan kitab mereka adalah kitab turas yang dicatat sejak zaman Rasulullah SAW sampai abad keempat. Ya, catatnya kemas. Kalau Quran Allah jaga, betul? Sudah dicatat. Kalau hadis, ilmu apa dia? Ilmu sanad menjaga. Makanya kalau orang mengatakan qala Rasulullah SAW, siapa perawinya Syekh? Kalau Bukhari, okey, selamat. Kalau katakan sipulan-sipulan, kita kena kaji dulu. Itu artinya ilmu sanad. Jadi kita ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf tak akan ditipu, tak akan kena tertipu, kerana kita ada dua ilmu. Satu ilmu dikatakan Quran, dan satu ilmu hadis, yang mana ilmu hadis tu dijaga Allah, jaga Quran. Yang jaga hadis adalah ilmu sanad. Beri satu kaedahnya jarah wa ta'dil. Ya, ada soalan yang lain sahabat? Saya tanya kan ni kenaan dengan Muhammad tadi kan. Rumah apa dia? Dia mengemukakan satu hadis-hadis yang diriwayatkan, saya tak pernah dengar lah yang ini kan. Di antara perawinya Abdul Razak. Adakah nama perawi Abdul Razak? Ada Abdul Razak, banyak perawinya. Di antara perawinya Abdul Razak ada, dalam buku saya pun ada. Ya, insya-Allah ada. Bazar. Kita tak pernah dengar perawi Bazar. Abdul Razak, ya ada. Abdul Razak jangan kita dengar. Ya, tapi ada. Dan orang sebelum Albani tak pernah dengar Albani. Sekarang kita Albani, diharikan oleh Albani. Begitu seterusnya. Setiap 100 tahun akan ditimbulkan, akan dimunculkan satu mujaddid hadis Albani. Diakui oleh semua ulama seperti bin Bas, Utsaimin, Salih Fauzan, Rabi' Ahmad Khali, Syekh Muqbil. Lebih 30 mengatakan ini adalah mujaddid hadis. Kalau mujaddid dengan mahdi itu sama tuan. Ya, kalau mujaddid hadis ulama hadis, kalau mujaddid tafsir ulama tafsir, kalau mujaddid akidah seperti Ibn Taimiyah mujaddid. Kan? Subhanallah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Kita doakan kebaikan Ustaz. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fiik. Dalam masa zaman Rasulullah SAW dulu, Iya. dan kadang mungkin soalan ni out sikit kopi. Iya, tak apa. Apa ni murtad? Adakah sahabat yang murtad dan apakah hukumannya pada zaman itu? Yang murtad disuruh tobat. Kalau tak tobat dipancung. Illa bihaqqil Islam dia. Al-muslimu 'ala al-muslimu haram. Damuhu wa maluhu wa 'irduhu illa bihaqqil Islam. Orang Islam atas orang Islam haram dibunuh kecuali dengan hak Islam. Apa hak Islam? Murtad. Murtad disuruh tobat, kalau tak tobat dipancung. Sebab apa? Takut orang lain ikut. Di antara yang zaman sahabat murtad lagi banyak, kaum riddah tu yang tak mau keluar zakat. Berapa ramai yang mati untuk merangi perang riddah. Jadi petunjuk itu di tangan Allah. Makanya kita minta kepada Allah, Allahumma thabbit qalbi ala dinika wa ta'atika. Allahumma thabbit qalbi ala dinika wa ta'atika. Kita mintalah hari-hari, berapa kali tak kisah. Apa artinya? Ya Allah, tetapkanlah hatiku, jangan goncang. Sebab di hadis yang lain, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wa ta'atik.
Akidah kita di tangan Allah, boleh berbolak-balik bila-bila saja. Akidah bermakna yang menjaga akidah kita Allah, tak ada orang. Makanya saya baca dalam mukadimah, may yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, tak ada siapa boleh sesatkan. Tetapi siapa yang disesatkan oleh Allah, tak ada siapa beri petunjuk. Sehingga Nabi Muhammad tidak dapat beri petunjuk kepada pamannya Abu Talib. Maka turun ayat, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Ya Muhammad, engkau tak dapat memberi hidayah kepada orang yang kau cintai, tetapi beri hidayah Allah. Sebagaimana Nabi Ibrahim dengan bapaknya, Nabi Nuh dengan anak isterinya. Dan kita bersyukur kepada Allah. Kenapa kita di sini? Ini petunjuk Allah. Tapi kalau kita tak jaga, tak mustahil. Sebab di dalam hadis, ada manusia ditulis oleh Allah SWT sejengkal ke neraka, tetapi bila nak mati sejengkal ke syurga. Ada orang yang sejengkal ke syurga, terbalik, ya. Ada yang nak sejengkal ke neraka, bila nak mati pusing, Allah pusing. Begitu juga sebaliknya. Makanya kita minta pertama kepada Allah, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Mintalah, Allah akan tunaikan. Kerana Allah mengatakan ud'uni astajib lakum, minta kepada aku tunaikan. Kan saya tanya soalan ni, sebab kan dalam zaman ni kita macam keadaan sekarang dalam Malaysia sendiri, kita tengok apa pasal nak biar dia murtad, biarlah dia murtad, itu dia punya hak. Ini yang cakap orang jahil. Kita kalau boleh, la ayyahdiyannaka rajulan wahidan khairun min khumrun ni'am. Jika engkau dapat beri petunjuk atau memelihara akidah seorang, lebih baik daripada unta yang merah. Artinya lebih baik daripada harta dunia. Dan kita kesayani dia murtad kerana dia digoda oleh syaitan. Mungkin dia tidak punya ilmu, kita selamatkan dia. Makanya disuruh tobat. Kalau tak mau tobat, baru dipancung. Sebab apa? Takut jangkit kepada yang lain. Zaman sekarang memang orang tak takut kepada tobat, sebab dia tak ada agama. Di Malaysia sendiri, apa yang disebutkan? Sibuk politik aja, akidah. Okey, Tok Guru ada parti politik. Apa yang disebutkan? Apa disebutkan? Putrajaya, puasa. Kenapa tak sebut dengan akidah? Apakah kita mati besok Allah tanya, apa politik kau? Apa kejayaan kau? Tak. Pertama akidah. La in asyrakta la yahbatanna amaluka. Syirik habis amalan kau. Kau dapat putrajaya ke, dapat kuasa ke, syirik habis. InsyaAllah. Maka kejayaan seorang manusia bila mati menemui Allah dengan keadaan bertauhid. Maka sayanglah dia, kesihani dia. Kalau kita biarkan, kalau jangkit kepada anak kita macam mana? Tiba-tiba yang murtad ni kawan baik dengan anak kita. Rupanya anak kita bertegoda. Kita nak selamatkan dia macam mana? Suruh ditobat. Berilah ilmu. Makanya bagusnya kerajaan Malaysia, dia ada pusat pemulihan akidah. Betul kan? Ditangkap masuk dulu. Tapi separuh orang tak iktiraf ni. Okey, ini yang anak boleh jawab. Kita ada 5 minit lagi. Kalau boleh masa. Tak kira tanya lah pada Manan tanya ni kan. Jadi berkenaan dengan bab tadi yang kita kata Putrajaya apa semua tu kan. Saya nak tanya, apakah hukum seseorang yang sentiasa berdoa, berkehendakkan sesuatu pada Allah, tetapi dia dapat benda tu, dia tolak. Dia ada dapat Selangor, dia tak mau jadi ini. Jadi apa aku dapat buat? Kalau dia minta ditolak, bermakna dia main-main. Kalau dia dapat tapi tak tunaikan janji, itu lain. Dia sentiasa sampai dia dia minta nak tunaikan janji misalnya. Oh, saya kau dapat ni, buat ni. Kalau tak ditunaikan dua. Kalau dia memang tak berdaya, innallah la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tak memberatkan orang yang tidak mampu. Tetapi kalau dia mampu, kalau dibuat juga takut nanti orang kafir tak suka dengan dia ke, yang lain parti tak suka dengan dia, bermakna dia mencintai Allah ke mencintai partinya. Lihat. Pasal dia minta kuasa kan, maka diberi kuasa dekat Allah tadi. Tapi kenapa dia tolak? Apa hukum orang? Saya rasa dia tak tolak kuasanya, cuma ditolak janjinya. Tak tepati janji. Betul kan? Itu bukan janji. Ya. Manifesto bukan janji. Siapa cakap manifesto bukan janji? Bukan manifesto. Dia minta. Tak, dia ada manifesto. Jangan lupa, dia ada manifesto. Sebelum pilihan raya ada manifesto. Manifesto dalam Quran disebut wa hadza bayanun lil mu'minin. Hada bayanun wa rahmah. Bayan ini manifesto tau. Quran tu manifesto yang wajib kita tunaikan. Betul kan? Untuk siapa? Wahudan, dan petunjuk bagi orang beriman.
Kalau anda ada janji, innal wa'da kana mas'ula, manifesto janji. Allah mengatakan sesungguhnya perjanjian anda dipertanggungjawabkan. Dan bila berjanji kepada umat, 3 tanda orang munafik tak banyak. Ayatul munafiki 3. Idza wa'ada wa akhlafa. Janji tak tunaikan janji. Ya, wa idza hadatha kadzaba. Cakap bohong. Wa idza tumina khana. Apabila diberi kuasa sebagai tanggungjawab, dia khianah, tak tunaikan. Munafik. Tapi kalimah ini kalau kita gunakan lagi mengamuk. Pastikan arba'un ya? Munafiqun khalisan. Itulah 4 perkara termasuk melampaui batas. Melampaui batas. Apa melampaui batas? Janji melampaui batas, tak tunai. Bercakap melampaui batas, galau. Lupa dia. Galau namanya itu. Galau sifat orang munafik. Galau sifat orang munafik. Tapi yang jelas 3 dalam hadis. Quran menambah 1 lagi. Apa dia? Galau, melampaui batas. Subhanallah. Jadi ikhwan, waktu kita dah habis dan saya ucapkan terima kasih kepada pihak Yayasan Taklim kerana memberi kita ruang untuk berkuliah pada petang ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberi kita ilmu yang manfaat. Kita diberi istiqamah dalam menjaga ilmu Allah dan memelihara iman kita. Dan iman kita tidak akan dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala kecuali dengan berdoa kepadanya dan dengan ilmu. Kecuali banyak berdoa kepadanya dan dengan ilmu. Dan semoga Allah beri rahmat kepada kita semua. Saya akhiri aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.